Apa khabar semua? Alhamdulillah. Sehat? Ceria? Gembira? Alhamdulillah. Syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, setahun saya menunggu untuk berjumpa ibu-ibu, ayah-ayah, maklong, paklong, pak, pak ngah, kak yang semua ya. tiba tibalah giliran saya pada hari ini insya-Allah diamanahkan untuk berkongsi ilmu yang sedikit cuma Allah pinjamkan pada saya. Dan minggu ni minggu ke-11. Tapi mesti ibu-ibu ayah kata ni tajuk yang ke-9. Ha tak apalah ya. Ha sebab saya dah ditugaskan untuk berkongsi dengan semua ibu dan ayah tentang fik wanita. Okey, minggu ke-11. Minggu akhir lah sebab minggu depan dah kesihatan kan. Ha minggu depan kesihatan dah ke? Dah? Oh, tak tahu lah memang apa ya. Okey, sebab di Kinta ni ada empat masjid. sebab tu yang sibuk tadi kan. Nak tanya nak bawa barang apa. Untuk amali kita pada minggu yang ke-13. Insya Allah Pada 20 hari bulan. Okey, kita buat simulasi haji. kita dah berangkat, kita dah macam yang betul-betul lah. kita praktikal. Okey, praktikal haji di Masjid Al eh, di Masjid Al Mutaqim Di Masjid Sultan Azlan Syah di Intim. Insya-Allah. Baik. Baik, tanpa melangkah masa lagi. Biasa ya kita mulakan terlupa tadi ya majlis ilmu kita dengan umul kitab Al Fatihah. Auz billahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 يا رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما، على سيدنا محمد الذي تنحل به العقاد وتنفرج بالقرب وتقدل بالحوائش وتنال به الرغائب وحسن الخواتم، غمام الغمام الكريم على آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلول منك، الحمد لله. Allah bagi kurniaan kesihatan kita pada setiap kerlipan mata kita. Saya tengok semua pun ceria, saya pun seronok. Tadi sikit, aa, tengok dah penuh ruang. Aa, biasalah kalau cikgu kan, dia tengok anak murid dia penuh, Alhamdulillah. Bila dia sikit, contoh kelas tambahan kan, ni ke mana pergi ni kan. Aa. tapi bila saya tengok tajuk fake wanita, bila belah ayah-ayah sikit, oh saya maklum. Laki ni kata tak apalah, dia dah kirim dah orang rumah dia. Dia kirim dah mak saudara dia anak perempuan dia kan kakak dia ke opah dia ke kan nak belajar tentang fik wanita kita maaf ya ilmu ni untuk semua untuk semua kita maaf juga cakap adalah kita seorang lelaki berdosa kalau kita tak mengajar Atau memberi ilmu atau memberi keizinan kepada mahram kita untuk memahami ilmu terutamanya fik wanita kalau kita tak mampu mengajar, kita hantar dia. Kalau kita mampu mengajar, kita kena belajar. Sebab kita nak ajar dia, kita kena ada ilmu kan. Kalau tidak, nanti semua ke laut. Kan? Walaupun kita nampak biasa-biasa je ilmu nak belajar ni. Tapi sebenarnya ada sesetengah bahagian dia. Ha, bukanlah semua Allah uji. sebab kita nak belajar ni fake wanita khusus untuk permasalahan wanita di sana. Kalau di sini tak ada masalah, biasa je kan? Ha, datang perempuan datang haid, istihadah, nifas. Semua ayah-ayah dan ibu dah tahu dah kan? Cuma bila berlaku di sana. Okey, itu pengenalan. Macam menggerunkan je, tak ada. InsyaAllah. Sebab ni ulang gaji je, ulang gaji. Buku-buku dah beli kan? Ha, jangan tengok. Dia sama je lebih kurang. Cuma ada sedikit penambahan. Ataupun ada yang slide dia di, dikurangkan tapi lebih kurang sahaja cuma ada beberapa lah pembaharuan yang saya nak bagi tahu yang saya nak kongsi Okey <coughs> baik hari ini pek wanita insyaAllah macam biasa ya macam biasa apabila kita menghadiri kursus asas haji ataupun kita nak pergi umrah kita memang kena mempelajari menghayati dan kalau boleh hafal lafaz talbiyah yang memang nak pergi sana bila kita berniat baru kita bertalbiah kan kalau saya saja hidup dah nak ngapainya kan tapi ni nak belajar ni kenalah hafal ha insyaallah ya baik jom kita bertalbiah sama-sama okey yang dah mahir kuatkan suara ha, yang belum tak apa ikut pelan-pelan insyaallah baik labbaikallahuumma labbaik لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا, لبيك, لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمه لك والمك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك, اللهم لبيك لبيك البعيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمه لك والملك لا شريك لك يا الله hamba-Mu datang, Ya Allah hamba-Mu datang, Ya Allah menyahut panggilan-Mu tiada nikmat segala puji segala kerajaan adalah milik-Mu adalah kepunyaan-Mu, Ya Allah aku tak akan sekutukan-Mu, Ya Allah Alhamdulillah, kan? la syarikalak kita akan sebut macam tu kan ha, kita pun dah selalu la ilaha illallah la ilaha illallah al malikul haqul mubin la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sebab kita banyak sebut lafaz la ilaha illallah dan talbiyah ni labba Allah kata datanglah datang ku sebut ku sahut ku ajak panggil semua tetamu Allah Duyufur Rahman Untuk menyahut panggilan ku Kan? Ha, jadi bila kita bertalbiah tu Dengan sepenuh hati menghayati erti Yang terkandung dalam talbiah tadi Allahu Rabbi Kan tiada ada lain yang kita pohon La syarikalah ya Allah Aku tak akan sekutukanmu Allah mahtim lana bi khusnil khatimah wala tahtim alaina ya allah bisu'il khatimah itu kita dambakan kan ha walaupun apa keadaan kita sekalipun kita kaya ke kita miskin ke kita susah ke kita apa-apa sekali allah uji kita mesti mohon ya allah Allahumma khatim lana bi husnil khatimah wala tahtim alaina ya allah bisu'il khatimah tidak akan aku sekutumu ya allah okey ayah-ayah ibu, ibu jadi mengingatkan diri saya juga sebab dah banyak-banyak umur ni kan Tak ada benda lain dah Kan tahun baru ha, Baru 6 hari bulan 1 20, 24 Rasa ha, belum lambat saya ucapkan selamat tahun baru kan Tahun baru masih hilah Kan maknanya umur kita semakin Sedikit untuk Kembali kepadanya So bersedia tak kita Allahu Rabbi jadi kita doa banyak-banyak Ya Allah Kalau yang dah pernah pergi pun nak lagi pergi kan Yang belum pergi apatah lagi Ya Allah Ustazah Ini bukan giliran saya Ustazah Saya merayu Merayu lah okay? Rayuanmu sering ditunggu Allah kata So rajin rajinlah bangun malam Bertahajud Tanya ke Ustazah Ustazah tolong hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita bergantung. Okay? Kita mohon pada Allah. Ya Allah, kau pilihlah aku tahun ni ya Allah. Kau jemputlah aku, ya Allah. Umur aku sedikit cuma, aku tengah sihat, ni, ya Allah. Kan? Aku nak buat sesempurna yang boleh. InsyaAllah. Okay? Baik. Ha, terlebih syahdu pula ya. Baik, hari ini straight forward lah isi kita sebab masa diperuntukkan oh dah sembilan suku subhanallah. Sini rehat pukul 10 ya. Eh? Ke 10.30. Sepuluh suku, okay. ingatkan saya kau cakap kata lajuk okay, Sepuluh suku, lepas masuk dari sepuluh ya? Baik, okey satu jam dari sekarang Okey, Kandungan kita hari ini insyaAllah Terus tengok ada sembilan topik Yang mana dah datang tahun lepas Ataupun sebelumnya dan memang menaklum Kalau fake wanita, inilah perkara yang akan Diulang kaji, diberi kefahaman Diberi pengetahuan kongsi Pertama, jenis-jenis darah Okey, kalau bahagian perempuan ibu-ibu ni saya rasa tak ada masalah semua dah tahu dah kan? Ha, sebab yang keluar ni daripada kita. Tak tahu lah yang belum pernah keluar. InsyaAllah, kebanyakannya semua dah keluar kan? Kalau yang tak keluar tu ada, mungkin adalah istimewa dia kan? Okay, kalau belah ayah ni, confirm-confirm lah tak pernah rasa kan? Oh, tapi tahu. Tahu sebelah tu. Ha, bila lah nak habis, bila lah nak habis. Sebab tu kena tahu. Ya awak ni takkan lebih. Ya rasa-rasa awak dah 15 hari dah. Oh, kau kamu bawa kan oi saja. Ah ha, kita faham kan bila yang dah berkahwin. Okey jenis-jenis darah, kemudian yang utama fokusnya ialah haid, haid ataupun haid. Kemudian istihadhah. Haid, istihadhah. Istihadhah, haid. Yang mana satu? Baik, kemudian angin, keputihan. Ah ha, ini semuanya yang keluar. Yang Allah izinkan keluar daripada susuk tubuh rahim seorang perempuan. Sebab tu kena belajar. Okey, lembapan kemaluan juga pun ada. Dan isu seterusnya pengambilan pil dan isu-isu semasa kita mengerjakan haji dan umrah lah. Sebab kita fokus haji, haji. Tapi bila pergi ke sana, haji dan umrah sekali. Kemudian larangan ketika haid. Itu isi kandungan kita insyaAllah. Ha di antara 13 siri, mi satu siri ni tabung haji fokus untuk ini isu dia. Okey, apa objektif dia? Oh, tak ada objektif. Oh, terus tak ada. Hmm. Cuma saya sering mengingatkan kita bila tengok isi kandungan, dia ada objektif dia. Ya, objektif kita nanti ibu ayah balik kena dapat, kena faham di akhir pembelajaran dapat mengenal pasti jenis-jenis darah yang keluar. Okay, mungkin tak ingat kan? First day period pun lagi lah tak ingat, betul tak? Dah 20 tahun, anak-anak pun dah besar. Kan? Dah bermenantu, bercucu. Okay, kalau yang baru tu, aa, mungkin dia ingat lagi. Ni kita yang dah banyak-banyak umur, dah 5 siri, 6 siri. Ada yang 7 siri. Aa, kalau yang 4 siri tu mungkinlah baru lagi kan? Okey, tu jenis-jenis darah. Kemudian kita mengetahui. Mengetahui kita punya pusingan haid. Mengetahui apa dia istikhadah, apa dia angin, apa dia keputihan, apa dia lembapan faraj. Dan juga kita mengetahui cara-cara pengambilan pil kalau yang nak ambil lah. Okay, yang nak ambil, yang tak ambil pun tengok situasi masing-masing. Jangan ikut dia ambil, dia ambil. Dia kata elok, dia kata elok tidak ya. Baik, kemudian isu-isu seterusnya seperti sampai ke larangan ketika haid. Okey, fokus hari ini permasalahan wanita dalam ibadah haji dan umrah. Okey, yang dah tahu ni ulangan, yang belum kita sama-sama telusuri, pelajari dan fahami betul-betul. Ya, okay, insya-Allah. Baik, jenis-jenis darah. Anak mengenal pasti jenis-jenis darah. Kalau tengok tu senang, berwarna kan, nampak jelas. Ha, boleh ingat. Buat orang zaman sekarang dia tengok warna dia pakai grafik. Okey nampak. Ada empat kan? Haid, hid, istihadhah, fasad, nifas. Ha, yang ni buku baru. Buku yang beli tahun ni. Kan? Ha, kalau buku yang lama-lama tu dia ada satu lagi. Kalau nifas dia ada wiladah. Ya? Ah ha, buku lama. Kenapa dia buang wiladah? Bukan dia buang. Cuma nak beri kefahaman, nifas dengan wiladah tu dia dekat-dekat. Okay, wiladah dia proses. Proses kelahiran tu, proses darah tu yang keluar bersama kelahiran baby. Sebab kita nak belajar jenis-jenis darah. Jenis-jenis darah. Yang paling rating tinggi yang banyak persoalan bila berlaku di sana. Ha, masa buat haji, sudah pastilah permasalahan haid. Dia dah faham. Dia dah pergi khusus haji. Cuma dia nak pengesahan. Ha, bukan kata tak faham ya. Kebanyakan insyaAllah. Yang kerja jemaah-jemaah negeri perak, insyaAllah TikTok. Ha, Alhamdulillah. Adalah beberapa yang masih kurang faham ataupun yang pergi tu dia tak pergi kursus. Ha. Jadi yang datang kursus insya-Allah dia jelas dan faham ataupun dia kadang-kadang dia mengalami sendiri dan dia pun telah berguru. Tanya bab-bab masalahan diri dia ni kan. Okey, jadi empat darah ni lah yang kita akan kupas secara detail dan faham. Bukanlah berlaku pada semua. Okey. Ha, yang berlaku tu kita boleh share ilmu dengan kawan-kawan. Sebab yang bercerita ni pun tak ada pengalaman ni. Yang istihadah dan fasad ni. Yang pengalaman haid dan nifas. Kalau haid, normal kan? InsyaAllah semua berlaku. Nifas pun normal juga bagi mereka yang ataupun ibu-ibu yang melahirkan anak. Dan kecil hati pula ya, yang tak beranak minta maaf. Kan? Bukannya semua perkahwinan tu Allah izinkan melahirkan zuriat. Ha, itu kuasa Allah. Cuma nak cerita, kalau yang kahwin, insya Allah Allah izinkan rahim rahim dia tu diletakkan seorang susuk tubuh manusia maka dilahirkan keluarkan elok je kan comel je okey kemudian kita ni pun berdarah lah kan oh, lama cutinya orang tu kata dalam pantang ha, itu nifas ya yeah? okey itu jenis-jenis darah boleh ingat ya cik sekolah boleh ingat ada berapa jenis-jenis darah Empat Bagus Faham dah tu? Ha, boleh ingat dah okay, Seterusnya ha, Kita pergi ta'rif Ta'rif Maksud Definisi Makna Ah, ha, Kalau dalam SPM Berikan Apakah maksud Haid Ah, ha, Tengok Ustazah Nak jawab syarak ke Nak jawab istilah perubatan Jawab dua-dua oh, Senang Dapat makan penuh Empat per empat Okey Ini tak ada Dia kita faham Apa dia hate? Ah, ha, Ta'rif dari segi syarak dari segi fake. Semua dah maklum. Semua dah ingat insyaAllah. Ha, kalau yang datang dah tujuh kali. Ustazah tujuh kali dia saya datang khusus fake. Ustazah. Okey, Yang datang tujuh kali ke dua kali ke. Itu okay, tu refresh balik ilmu. Yang pertama kali okey, boleh fokus dan ingat. Oh tahu tahu sama. Lebih kurang lah tu. Apa dia? Darah semula jadi. Darah tabi'i. Adam mujibillah Al-Quran kata kan ha, dalam fik. Okey tapi dia berbahasa Melayu. Darah tabii yang keluar yang keluar daripada rahim wanita. Rahim perempuan. Bukan rahim lelaki. Orang lelaki tak ada rahim kan? Ha, orang perempuan je. Orang lelaki nama Abdul Rahim je. Betul tak? Ha, orang perempuan dia ada rahim. Sebab tu ada rahim bonda. Dia tak ada rahim ayah anda. Betul tak? Ha, okay keluar daripada rahim wanita yang subur yang sehat yang apa lagi nak menandakan dia dah balighah baligh lah lelaki baligh perempuan balighah lah kan okey kalau dia kahwin kalau dia bercerai nak menentukan iddah dia kan iddah cerai hidup kan ha lagi apa dan juga jika diizinkan Allah insya-Allah dia boleh melahirkan zuriat dia akan melahirkan zuriat dan haid tadi dia ada waktu-waktu dan tempoh yang tertentu ha, bukannya sepanjang tahun kan oh, kalau sepanjang tahun beratlah dok ha haid ni pula kita semua dah faham Masih ingat kan first day period ha, Adakah lagi yang belum period Dah umur 20 baru period ha, Itu memang istimewa lah Okey First uh, Paling sikit Haid ni Sehari Semalam Satu hari Satu malam Terus menerus 24 jam Itu paling sikit Kiraan biasa Kita faham orang awam kan Sehari semalam Minimum Tapi Akal lah banyak Paling panjang 15 hari, 15 malam. Paling panjang. Itu kita fahaman kita. Itu basic. Okay? Ha, itu haid. Tapi ada yang biasa, kebiasaan. Adatnya ada yang 3 hari, ada yang 4 hari, ada yang 7 hari. Kan? Ha, itu itu di haid. Darah semula jadi yang keluar setiap bulan. Bukan kita paksa-paksa. Ha, itu dia haid. Sama juga lebih kurang saja. Ha, kalau ada doktor-doktor kat sini, nurse ke, pakar-pakar biologi, cikgu biologi, cikgu sains ya. Okey, istilah perubatan. Ha, cuba tengok. Pendarahan daripada selaput rahim. Ha, tengok rahim juga. Terjadi secara berulang setiap bulan. Ha, bulan setiap bulan dia keluar kan. Dan menunjukkan wanita tu subur. Sehat disebabkan perubahan normal daripada keseimbangan hormon tubuh lazimnya didahului dengan pengovulan. Ha, itu istilah sain. Tak payah hafal. Ha, just tahu. Oh pengovulan. Kalau salah tegur saya, ya. Ha, lah maknanya. Ha, orang perempuan pun bertelur Yang orang lelaki je bertelur, Tak faham cakap. Kan? Ha, betelur. itu dari segi sains. Okay? Ha, jadi kita faham dah ya, takrif haid. Itu jenis darah yang pertama. Jadi nanti kita kupas lebih dalam insya-Allah. Baik, yang kedua, istihadah. Istihadah ataupun kita kata darah penyakit. Ha, istihadah ni dia bukan haid lah. Bila dia istihadah, dia boleh macam insan lain, wanita lain, boleh solat, boleh puasa, tapi dia berdarah. Habis macam mana ustazah? Berat tu. Ha, kita tengok takrif istihadah. Darah yang keluar kurang daripada satu hari satu malam. Tadi kan Ustaz kata, paling sedikit sehari semalam 24 jam itu baru haid. Yang ni kurang. Ha, contoh, dia datang pukul 9 pagi 1 Januari. Besok 2 Januari 9 pagi. Darahnya keluar daripada 9 pagi sampai malam je. Besok pagi dia tengok pukul 9 dah tak ada Ataupun waktu isyak dia tengok dah kering semua Tak cukup 24 jam kan? Tak cukup So tu bukan haid Itu isti habah okay? Ha, dia kurang daripada 24 jam tu satu Yang kedua dia kata apa? Melebihi tempoh maksimum Tadi saya kata haid paling lama 15 hari 15 malam kan? Dia lebih Lebih hari ke sampai hari ke-20 contoh kan sebulan ada 30 hari dia datang sampai 20 hari nah, itu yang biasa kepahaman orang awam kalau 20 hari mesti dia kata 15 hari haid 5 hari tu lagi istihadah okey itu kalau yang kita belum belajar tapi bila kita dah belajar nanti bila kita kenal warna darah kita takkan kata 20 hari 15 hari itu haid 5 hari itu istihadah ha, tunggu nanti saya kupas ya okey dan maksimum nifas nifas tadi kan saya kata nifas darah yang keluar selepas melahirkan anak ataupun setelah rahim seorang ibu tu dah tak ada baby Ah ha, tu nifas baby dah keluar contoh kalau dia mengandung kembar kan anak kembar yang pertama dah keluar ada lagi seorang dia belum lagi nifas tunggu yang kedua tu keluar dah ku semua keluar dalam rahim dia baru dia ada nifas so, habis sahaja kalau tak berdarah ah tak berdarah dia keluar-keluar baby baby dah keluar semua dia kering ha, itu wiladah yeah? ya ha yang tak ada darah dan nifas ni dia dah, paling sedikit satu lahzah sedetik je baby dah keluar ada sikit ada Ha, itu nifas juga Tapi paling panjang Imam Syafi'i kata 60 hari, 60 malam Maknanya lebih kurang 2 bulan lah Tapi jarang-jarang Betul? Jarang-jarang Paling lama pun yang bercakap ni 30 hari je Atau 40 hari Macam tu je Hari ke-41, hari ke-35 dah boleh solat dah ha, Kita kena faham ya Bukannya macam cuti yang sekarang Orang kerajaan kita kerja Kerajaan dapat 90 hari kan Ha, bukan 90 hari ya itu cuti itu cuti eh dan ha, paling panjang nifas hanyalah 60 hari 60 malam okey baik itu uh, nifas si maksimum nifas Imam syafi'i, 60 hari 60 malam Itu yang kedua yang ketiga darah yang keluar di antara tempoh dua pusingan haid kurang daripada 15 hari yang ini pening sikit kan. Kurang daripada 15 hari maknanya minimum suci dia. Waktu minimum suci daripada haid hari haid pertama dengan haid yang bulan kedua sepatutnya pusingan dia mesti ada jarak 15 hari. Waktu bersih tu 15 hari dipanggil minimum suci. Okey mesti 15 hari. Kalau dalam masa minimum suci tu ada turun darah ataupun dia datang dah turun dah lah maka dia telah dijangkiti istihadhah jelas lah ya itu segi takrif okey ni basic sebenarnya oh kau dalam memang tak cukup Dua jam ni memang tak cukup saya tengok masa memang tak cukup ni cuma uh, kita kongsi yang asas-asas sahaja okey uh, bab istihadhah ni banyak Ni isti istihadah basic. Istihadah ada tujuh kategori lagi. Ha, saya tak mahu lah. Sekarang tak cukup masa. Ha, yang tu kita kena bab lain lah. Cuma untuk ni kita faham yang basic. Ya, asas saja ya. Baik. Fasad. Fasad adik-beradik istihadah lah. Ha, cuma kat sini. Dikatakan dalam fik. Darah yang keluar sebelum umur sembilan tahun kamariyah. Sembilan tahun kamariyah maknanya hujung darjah dua. Kalau bulan Masihi, tahun Masihi Anak-anak kita, anak-anak darah kita 8 tahun, 8 bulan 21 hari Takriban, agak-agak berkurang lah Maknanya hujung dajah 2 lah yeah? ha, Kalau ikut kiraan di sekolah Sebab tu bila anak-anak darah kita Dah dah dajah 3 Dia jumpa kita Dia kata, Mama ha, Kakak ada darah Ataupun Papa, Ayah ke, Tok Wan ke Ha, peluk dia peluk dia tahniah kakak kakak dah besar a ha, ajar dia bagi tahu dia ha, kakak dah balerah ha itu dia ya tapi kalau sebelum sebelum 9 tahun contohnya dia keluar umur 5 tahun ataupun darjah 1 7 tahun 7 tahun kan ha, itu bukan itu telah Dicangkiti fasad a ha, tengok pula darah tu macam mana itu ha, kalau lebih baik jumpa doktor lah Sebab sekarang ni macam-macam penyakit kan ha, Better macam tu Cuma kalau ikut hukum fik 8 tahun 8 bulan 21 hari Ataupun kiraan Hijriah 9 tahun Macam umur kita lah Kita sekarang kan kalau yang mana lahir tahun 74 Tahun ni dah 50 kan Betul ha, Dah 50 Minta maaf cakap. Kalau bulan hijrah, kita dah 50, hampir 52. Hampir 52 sebenarnya. Sebab kalau kita masih hidi dia, kan kita punya tahun hijrah dia 29, 30 kan? Ha, kalau bulan masih dia ada 28 bulan Februari. Tapi bulan lain ada 30, ada 31. Ha, itulah kiraan-kiraan hari ya. Ha, jadi saya lebih suka kalau kita nak pergi haji ni ataupun kita kira period kita ni dalam bulan hijrah. Sebab mudah. Ya, okay, kita ni jenis datang awal, tengah, hujung. Ha, senang. Nak kira rotation dia tu. sebab bab period ni memang kena catat dan nanti saya terangkan. Okey, fasad. Tadi pertama 9 tahun hijrah ya, yang sebelum. Okey, darah yang keluar disebabkan pengambilan ubatan. Ah ha, yang nak ambil pil ni kan. Ha, kalau dah kacau tu, kau tengok ha, dah banyak cacau marba bilangan dia tu dah tak betul dah melelong dah ha, sebenarnya pun tak dijangkiti darah fasad. Maka waktu tu dia kena salat lah. Dia boleh semayang. Dia boleh baca Quran. Okey. Lagi. Darah yang keluar di peringkat awal kehamilan. Tanpa berlaku keguguran. Ini pun sama. Okey. Ha, kalau dia keluar, peringkat awal. Masa mengandung kan kadang-kadang ada turun darah. Ha, nanti kita kupas lebih dalam. Okey. Apa benda darah yang aluak ke. Tapi kalau mazhab syafi'i cukup sifat, ditetap juga haid. Okey. Ha, tapi kalau mazhab lain kalau ada kekok darah ni dia tetap dipanggil fasad kadang-kadang dia panggil istihadah juga ha, sebab waktu fasad dengan istihadah ni sebenarnya kita suci cuma dia berlaku gangguan okay? ha kat rahim seorang perempuan tu baik nifas ha seperti tadi saya terangkan nifas darah yang keluar nampak selepas selepas melahirkan anak Bermaksud rahim seorang perempuan tu suci, tak ada dah manusia. Ha, manusia, baby lah kan. Ha, insan tu dalam perut kita. Baru disahkan kita ni nifas. Kalau masih lagi ada baby tersangkut ke apa kan, belum lagi. Sebab tu saya, saya bagi contoh, kalau bersat, mengandung kembar. Kan kadang-kadang kalau laju tu 5 minit anak pertama dalam anak yang kedua ni lagi 5 minit keluar. Darah hati keluar lagi. Yang itu belum lagi nifas. Okay? Yang tu tengok keadaan. Kalau dia waktu solat, dia kena solat. Ha. Okay? Ha, tapi kalau dah memang dia keluar, kemudian cukup cepat tak apa. Kan? Ha, tapi kalau dia waktu solat, kadang-kadang anak sulung keluar waktu zuhur. Tiba-tiba dia ada banyak contraction apa baga bagai-bagai. Waktu asar pula baru anak kedua keluar. Allahu Rabbi. Ujian sungguh kat perempuan tu kan. Ha, masa waktu tu, kalau dia tertinggal solat, dia wajib qadha. Dia wajib qadha. Sebab dia belum lagi nifas. Okay? Bila dah baby kedua tu keluar, selesai rahim tu dah bersih. Ya, waktu dia tu, dia dah nifas. Ada ha, dia kena kira lah selepas itu. Sampailah ke hari enam puluh ya ha, itu nifas. Okey. Sekiranya selepas melahirkan anak tanpa nifas. Ha ni tak ada darah tadi kan. Ha ni mak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam je yang berlaku. Kita ni manusia biasa jarang-jarang tapi saya tak tahulah ya sebab saya pun tak pernah mengalami. Wajib baginya untuk mandi wajib sebaik sahaja sebab uh, selepas dia melahirkan anak. Yang ini mandi wiladah. Sebab dia tak ada darah. Okey? Ha, itu sebab tu dalam buku lama ada darah wiladah kan. Sebab tu dalam bila dia proses kelahiran bersama baby tadi, baby keluar, dia pun dah kering tak ada. Jadi dia wajib mandi wajib ataupun mandi wiladah. Tapi niat ni mandi wajib pun tak apa dah, sama saja. Cuma istilah mandi wiladah. Tapi kalau sepanjang tadi, berdarah dalam pantang lah. Senang orang cakap kan, kita dalam pantang. Maka dalam pantang itulah darah nifas. Si suami pun mesti kira kan, berapa hari dah bini aku nifas ni. Ha, sebab tu kena ada ilmu. Jangan tanya kat bini kita, bini kita dah sekabut. Jaga anak kecil lah, bangun malam, baca susu, tak ingat dah kan. Ha, dan kena catat. Sebab apa? Kadang-kadang uh, kita diuji kan. Nifas pun kadang-kadang dia celam celom Ada yang datang, ada yang tak datang. Berapa hari datang. Datang pula, sikit-sikit. Lepas tu kering seminggu, datang balik. Ha, macam mana situasi tu? Kan? Contoh saya bagi. dia Dia nifas Hari pertama sampai hari ke-10 je. 10. Kan? Ya, okay, hari ke-10. Daripada hari ke-11 sampailah hari ke-36. Berapa hari tu? Berapa hari dia bersih? Berarti hari ke-37 baru datang pula. Ah, 10 20, 30, jadi 15 hari lah kan 15 hari dia suci Dia dia tak ada darah Dalam waktu ni, dalam nipas tu hari ke-30 atau hari ke-40 baru dia datang balik. Nifas juga ke? Tak. Ah, ha, dia tidak. Ha, sebab tu kita kena faham minimum suci tadi walaupun dalam tempoh nifas kalau minimum suci 15 hari cukup, maka habis dah nifas dia. Melainkan kalau dalam nifas tadi dia selang 2 hari ke, selang 3 hari ke kan ha, tak cukup 15 hari dalam tempoh 60 hari tu semua nifas tapi kalau selang nifas tadi 15 hari ataupun lebih maknanya minimum suci tu 15 hari atau lebih maka dia dah habis dah nifas dia yang last pada hari yang cukup-cukup 10 hari tadi tu contoh ya ha, tapi kalau tak dia masih nifas kalau lebih ataupun uh, lebih ataupun atas cukup-cukup uh, 15 hari minta maaf ha, maka dia dah berhenti nifas pada ke hari yang ke 37 tadi dia sudah haid. dia macam tu. Sebab tu kita kena faham haid ni betul-betul. Ya, yeah? sebab tadi haid kiraan biasa paling sikit sehari semalam, paling panjang 15 hari, 15 malam. Dan nifas pun sama. Memang hak nifas tu paling panjang 60 hari andainya dalam tempoh nifas tadi diselangi 15 hari suci. Apabila diselangi 15 hari suci, makanya hari terakhir tu dah last nifas dia. Next period selepas 15 hari, itu telah didatangi haid. Sebab ada orang tanya ni, baru minggu lepas tanya. Dia bagi tarikh je dekat saya, saya pun pening. sebab tu ya, untuk ibu-ibu tolong catat. Tolong catat tarikh masa, waktu. Ha, supaya insya Allah bolehlah kita bantu. Kalau tunjuk kat usaha sakit kini, -kini usaha mana tahu kan. Tunjuk kat suami pun, suami tak tahu kan. Ada awak tak tindak kira, awak punya yang keluar mana, awak tahu kan. Ha, jadi tuan diri kena catat. Kena catat supaya mudah. Okay? Tapi takkanlah Ustazah pergi haji mana? Dia orang beranak Ustazah. Jangan. Jangan. Kalau nak kata rezeki kan? tak tahu. Dah jenis period yang tak menentu. Kan? Ni baru. Hari ni baru bulan. Dua puluh. Empat. Bulan-bulan bulan Islam. Dua hmm, puluh empat. Jam pada akhir kan? Dua puluh empat jam pada akhir. Jam pada akhir maknanya lagi. Enam hari nak rejab. Betul? Rejab. Syaban. Ramadan. Syawal. 4 bulan. Pada bulan eh, ha, mana tahu rezeki? Kan? Ha, Sudah-sudah kat sana je baru dia tahu dia mengandung Ada, tu je kata rezeki Tak tahu, kan? Ha, kalau tahu kat Abu Haji, memang cover tak bagi kan? Ini ha, memang kita tak tahu Dia macam ni, mengandung subhanallah lah Semua izin Allah tak ada Ada, special case Okay? Sebab kita ni perempuan, kat sana nak berjalan banyak kan? Ha, kalau dah banyak umur, berjalan banyak, faham-faham je lah kan aa, yang bercakap tu pernah mengalaminya perasaan macam muda perasaan masih uh, Sehat, cergas kuat kan aa, bila kita mengandung dah umur-umur banyak ni aa, jalan banyak okey Allah pun turunkan darah tengok-tengok oi mengandung subhanallah kat sini tak apalah kalau kat sana ah tu kena faham ilmu nifas ni baik habis ta'rif ta untuk empat-empat empat jenis darah Barulah kita masuk topik kita permasalahan haid atau permulaan haid. Okey, tadi dah bagi tahu dah. Haid bermula okey minimum minimum haid 9 tahun qamari. 8 tahun 8 bulan 21 hari. Ha, ingat tak pertama kali haid? Siapa ingat? Tak ingat dah sazah lama dah. Sazah pun tak ingat. Tapi sazah rasa sah sekolah menengah. Ha, bukan sekolah rendah. Tapi anak-anak sekarang banyak sekolah rendah eh. Buat saya tanya anak murid saya di kelas satu, majoriti masa sekolah rendah. Bila tanya mandi wajib, tersengih, sengih, tersengih, sengih. Kan? Eh? Ha, habis kena ajar lah. Memang kena ajar. Baik. Kalau sebelum sembilan tahun, dikira istihabah. Sebelum sembilan tahun. Maknanya sebelum lapan tahun, lapan bulan, dua puluh satu hari. Waktu kita ni ilmu ni bukan untuk kita saja. Kalau ayah-ayah, anak dara, kita tanya. Okey, ibu-ibu apatah lagi. Okey, Ha, kena aja anak kita sebab benda ni bukannya benda main-main. Benda ni sebab kita nak solat, kita nak beribadah. Kalau kita salah ataupun kita silap kira, macam mana kita hutang-hutang dengan Allah Taala terutama solat. Anak-anak kita memang suka melewat-lewatkan mandi wajib. Kalau suruh amali solat, hmm, banyak je alasan dia. Tak mandi lagi ustazah. Ha, sebab tu kita kena cek sama-sama ya. Ini bukan tugas ustazah sahaja bukan tugas para ustaz. Tugas kita semua orang Islam, tak utama ayah dia di rumah. Okey, dia kena ajar isteri dia, dia kena ajar semua anak dara dia, anak menantu. Kadang-kadang menantu pun tak tahu. Tak maaf cakap kan. Pak zaman sekarang ni subhanallah. Okey, uh, kalau ditanya bab-bab lain hebat, bab-bab fik wanita ni dia orang macam kata ini tanggungjawab ustazah, bukan. Ini ilmu fardu ain yang wajib kita miliki semua. Okey, baik. Seterusnya, tengok tadi ulang balik minimum haid dia ulang, ulang supaya kita betul-betul faham. Paling sedikit satu hari, satu malam, 24 jam terus-menerus. Oh, saya cakap pun direct. Boleh ingat? Terus menerus tu bukanlah maksudnya tanpa henti mengalir je tak. Maknanya bila kita nak semayang zuhur tengok ada. Semayang asar tengok ada. Semayang maghrib tengok ada. Betul? Ha, itu maksudnya terus menerus. Habis tu ustazah kalau cek zuhur ada. Lepas tu asar tak ada. Isyak ada. Ha, itu terus menerus satu. Maksudnya kan? Ha, maksudnya sehari semalam. Saya bagi contoh macam tadi senang kira. 1 Januari 9 pagi. Besok 2 Januari 9 pagi dia ada. Ha, tu 4 jam lah tu. Okey? Ha, sebab apa saya kata macam tu? Nak kira sehari, bukannya hari mula-mula tu datang dah sehari, bukan? Sehari ni, 1 Januari 9 pagi, besok 2 Januari 9 pagi, baru satu hari. Okey? Contoh, nak kata uh, paling panjang 15 hari, 15 malam. Okey, saya bagi contoh. 1 Januari... Uh, 9 pagi sampai 15 Januari 9 pagi ke 15 hari ataupun 16 Januari 9 pagi baru 15 hari. Berapa? Ah, Alhamdulillah, dah faham dah kan? Hari yang ke-16 hari bulan tu. 16 Januari 9 pagi baru cukup 15 hari 15 malam. Jelas? Kenapa saya tekankan benda ni? Sebab yang ni kalau dia berlaku kat sana, kacau betul lah. Okey? Oh, dia orang nak tanya pasal-pasal untuk nak pergi tawaf ni. Saza, saya dah cukup 15 ke 16? Saya cukup ke 15 enam 16? Ya Allah, Kak Timah, Kak Leha, minta maaf lah. Mana lah saya tahu. Kalau Kak Timah tak catat, macam mana awak nak tolongi orang kan? Dia pun kata, agak-agak saya rasa. Saya rasa, saya rasa minta maaf eh. Ha, jangan ada saya rasa, saya rasa. Kena yakin. Bab haid kena yakin. Bab keputihan kena yakin. Bab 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 apa? Angin-angin uh, ni pun kena yakin sebab nanti kita akan bincang bab angin, bab keputihan kan. Ha, di semua kena yakin. Al yaqin yazulu al haq, eh? ha, kena yakin. Kalau was-was tu tinggal. Okey, adat 3 4 5 6 itu biasa ya. Kebanyakan wanita seminggu. Yang bercakap ni pun seminggu tapi dah banyak umur ni dah melelong juga. Ha, kena catat. Walaupun bagi ceramah pun catat. Ha, sebab banyak benda nak ingat kan kepala otak kita ni. Tambah sekarang masa makin cepat. Sekejap je dah seminggu tahun baru kan. Ha, udah tujuh besok. Sesedar besok dah amali haji. Tiba-tiba dah jumpa kat sana insya Allah kan kat Mekah doalah sama-sama ya. Baik, tengok jawapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada Ummu Salamah. Hendaklah perempuan itu mengenal pasti dia usaha tak baca yang hadis jawi tak nampak eh. Kita takut salah baca. Okay mengenal pasti terlebih dahulu bilangan malam dan siang selama haid setekadar hari-harinya setiap bulan. Mengenal pasti, nampak di situ. Sebab tu kena tahu tarikh, masa, waktu. Bila dia keluar? Malam, siang, pukul berapa? Kadar-kadar hari setiap bulan. Okey. Setelah mengetahui waktu haid dan kadarnya itu, maka hendaklah ia menghentikan solat pada waktu-waktu tersebut. Sesudah waktu haid itu berakhir, dia hendak dikendaki mandi dan menampal kemaluannya dengan selai kain lalu kerjakanlah solat. Ha, ini ni zaman-zaman dululah tanpa tanpa kain. Zaman sekarang hidoklah kain. Kan? Ha, zaman dulu, siapa yang lahir tahun 70-an, 60-an, awal-awal 70 hari kita pakai kain tak? Pirit kan? Oh, dua asrama bawa kain. Lepas tu nak basuh kain sorok. Orang lelaki tak tahulah kan. Ini pengalaman saya lah. Sebab saya dua asrama. Ha, oh, mak saya bekalkan kain. Kakak, kalau pirit gini, gini, gini dia pesan. Awak oh, tak tahu dulu kan? Ha, oh, tapi bila dah berlaku, tanya kakak-kakak -kak sini, kakak sini pun sama. Okay, yang tak ada duit lah. Okay, yang berduit tu, dia membelilah Pak yang cantik kan. Tu pun bungkus dengan suap kawar. Malu kan? Pergi jumpa warden pun sama. Ha, tapi zaman sekarang tak adanya kan tak adanya e iklan dalam TV belambak kan ah ha, ayah ayah beli kat kakak, kakak macam ni tau yang ada wing yang ada apa, -apa benda bapak ni kebel kebil benda budak anak aku ni nak yang wing nak yang apa nak apa kan ha, sebenarnya nak cerita suami saya pun serupa tu dia tak tahu jenis pet bini dia macam mana tapi kami dulu ada berlaku banjir dia orang mohon untuk Pat kan, sumbangan uh, panty liner tu Dia nak yang ada wing, yang ada mat Yang, yang itu, yang malam ni ni uh, Barulah suami kata, dia tak perasan Bini dia punya pat, punya banyak uh, Masa itulah dia belajar, uh, tu kata ilmu Kan, uh, dia jenis Sebut pula jenis-jenis, nama-jenamanya uh, Sekarang senang Senang, betul? Uh, kalau ibu-ibu pun besok nak pergi sana Belilah banyak-banyak Ustazah so, so nak buat apa? Ayah pun jadi period dah. Jangan. Kan? Nah ha, kita tak tahu kita diduga di sana. Ha, belilah. Kalau tak pakai sedekah lah. Ha, kongsi. Kan? Ha. Sebab apa bukan tak ada kat sana. Ada. Tapi... Oh, pandai. Sepuluh markah. Pihir katanya. Memang mahal. Pintil lainnya yang kecil tu pun ada kat belas-belas rial. Bayangkan, belah-belah rial. Kalau kat sini kita dapat kan bawah 10 riyal, bawah 10 riyal dah. Bawah 10 ringgit. Ha, di sana riyal, kan? Ha bawa tak apa. Pakailah ya. Okey, kat dulu kan nak cerita pasal kain ni isu tadi ya. Ha, kat sekarang ni banyaklah boleh pakai. Lepas tu bersihlah. Ha, bersih, basuh, bungkus elok-elok buang. Ajar anak kita, jangan buang rata alam. Ha, ikut suka je, basuh dulu. Lepas tu baru masukkan dalam bakul sampah elok-elok. Sebab benda-benda berdarah ni siapa yang suka? Oh, syaitan ni rojim dia budak kata. Pandai jawab. Syaitan ni lah ustazah. Ya. Sebab tu kamu kena basuh bersih-bersih. Pakai elok Dah selesai. Dah banyak bila nak nak tukar tu. Basuh dulu. Kemudian baru bungkus elok. buanglah lah sampah. Jangan sepah-sepahkan dalam toilet. Atau buang dalam lubang jamban tu. Sebab tu bila toilet sekolah sumbat. Benda tu lah banyak. Kan? Ha, macam sekolah. Terbentang lah ustazah ya. Okey. Baik tempoh sekurang-kurangnya tadi saya terangkan dah sekurang-kurangnya 24 jam sehari semalam. Okey sama ada keluarnya terus-menerus ataupun ha yang ini saya akan tekankan sedikit yang terputus-putus. Yang terus-menerus jelaslah kan? Senang. 24 jam gedemok ha sehari. 9 pagi 1 Januari esok 9 pagi 2 Januari. Lepas tu tak ada dah. Okey senang. Ni yang putus-putus ni -putus, macam mana Ustazah? 24 jam. Okey. Tengok ya, eh, dia kata dianggap keluarnya terus menerus 24 jam walaupun darah tidak kelihatan di luar tetapi jika dimasukkan kapas ke dalam kemaluan terdapat kesan darah pada kapas itu disebut fatrah. Okey. Ini istilah dalam bahasa Arab. Okey. Ibu-ibu kena jelas dan faham, ayah-ayah pun sama. Fatrah ni kalau dalam tempoh haid seorang perempuan bila dimasukkan kapas ada darah Itu fatrah Okey Kita guna pakai daripada tu Cuma nanti akan masuk Kita akan terangkan Bab nakok Nakok Kalau fatrah Masih lagi Berdarah Masih lagi berhaid. Okey Tak dianggap suci Ya yeah? Fatrah Okey Kalau nakok Kalau nakok Bukan semua ya Bukan semua perempuan Ada nakok Kalau yang di Okey tujuh hari Adatnya tiga hari Tak apa ada yang Allah uji kehadiran periodnya ni putus-putus. Kan tadi sehari semalam 24 jam, jelas tak ada masalah. Yang ada masalah bila 24 jam putus-putus selama 15 hari, 15 malam. Saya nak kira ni susah. Sebab tu perlu catatan. Okey, hari pertama 1 Januari, 9 pagi sampai Zohor Berapa jam? Bilanglah 9, 10, 11, 12, 1, 2 Anggap berapa kedua lah ya Sebab Zohor sekarang 1, 20, 3 kan Okey. dah putar 5 jam Besok tak ada Hari kedua tak ada Hari ketiga tak ada Hari keempat Dia hanya datang waktu Isyak Sampai subuh Macam nak cek Ustazah? Kita cek sendiri lah Jangan tanya Ustazah nak cek macam mana dia, dia, tuan diri yang rasa sebab tu kena tengok, kan, sebab dia tahu dah itu pusingan haid dia, kira okay, kiralah kalau isyak, katalah pukul 9 10, 11, 12, 1 2, 3, 4, 5, 6 berapa jam? 9 jam contoh ya, contoh, Kita okay, tadi 5 campur 9, dah berapa? 14 Okey. hari ke 4, ke 5 ke 6 tak ada, ke 7 tak ada, ke 8 tak ada, ke 9 tak, tak, tak ada hari ke 14 baru ada contohnya, dah, dah berapa? 15 kan, dia datang Sepuluh jam, contoh Jadi sembilan belas campur sepuluh Dua puluh Sembilan Cukup tak ada empat jam? Lebih kan? Lebih Maka Dia pirit lah tu ha, Dia jenis period yang putus-putus Habis tu Ustazah Saya dah mandi wajib Saya dah solat Tak apa, Alhamdulillah Kan? Ha, tak ada masalah Allah tu maha pengampun Kan? Ha, dia tahu dah bulan ni dia macam ni Jadi kalau bulan depan dia dijangkiti macam tu Maka dia tak payahlah solat. Sebab dia tahu dah dia jenis putus, putus. Nampak? Ha, itu cara kira. Cara kena catat waktu detik keluarnya darah stompok-stompok ke, calik-calik ke, jalur-jalur ke, dia keluar daripada rahim kita perempuan. Ha, dalam 15 hari, 15 malam. Tapi kalau tak cukup, contohnya hari ke-10, memang dah cukup 4 jam. Aku ha, confirm dia period tu ya hari ke okey okay. okay itu first time first time okey okay. Okey, baik. Kalau yang tak tahu, yang belum lagi mengenal warna darah, kita ambil ilmu biasa. 15 hari. ah. Ha -ha. Tak, tak, yang biasa sebab dia kita tahu daripada mula tadi kan. Ha, tapi kalau dah mengenal warna darah, nanti kita masuk bab tamyiz yes, ha, baru dia tengok balik. Ada ha, kira balik. Ha, sebab tu saya kata benda ni banyak. Dia tak boleh bagi formula terus. Ah ha, ni saya bagi basic je, yang asas. Yang asas eh Ha, pada kena kenal warna darah merah tua, merah hitam, coklat, kuning, keruh, semua tu. Ya? Yeah? Ya. Yeah. Ha, ha. Sebab tu dia, dia ada banyak, dia ada dua, kembar dia tiga, pekat, cair, pekat, pekat, cair, cair, pekat. Ha, itu itu memang, orang kata apa, tu yang saya kata istihadah ni ada tujuh kategori. Ha, mungkin dia dijangkiti yang itu. Ha, sebab tu kena catat. Tak boleh bagi jawapan sekarang, nanti semua ibu-ibu pegang apa Ustaz Zahra Syahid ni beritahu. Sekarang sesak barat semua. Ha, tak boleh. Waktu kedua ada perbincangan lain. Ha, yang ini saya bagi basic ya. Okey, baik. Jadi senang cerita sini darah terputus-putus dan dicampur-campur dalam tempoh jumlah 15 hari 15 malam atau tempoh kebiasaan haid mencukupi 24 jam, maka 24 jam itu semua dikira haid. Senang eh? Ha, itu matematik dia. Baik, menentukan kebiasaan haid cukup dengan sekali haid sahaja hadis daripada umur salamah la tanzuru qadara layali maksudnya sekali haid saja maksudnya dia tengok bulan lepas dia macam tu maka dia boleh tengok yang bulan sebelumnya tapi kalau bulan tu baru dia berlaku sebab tu dia kena belajar sebab tu dia kena ada ilmu ni kalau dia semayang, Alhamdulillah. Kalau dia belum semayang, tak cukup 24 jam, dia dijangkiti istihadah, dia kena kadak. Jelas eh? Ha, tu kita kena catat orang perempuan ni. Ha, nampak macam ni kan, biasa-biasa tapi sebenarnya kena jaga. Sebab daripada kemaluan kita ni, macam-macam yang keluar kan. Tapi bila kita dah faham, kita dah boleh bezakan apa sebenarnya yang Allah uji kita. Okay? Baik, seterusnya. Okay, masa suci dalam tempoh hai. Ha, yang ni saya nak tekankan, nakak. Tadi fatrah kan? Fatrah. Fatrah bila kita cek, masukkan kapas, ada darah. Itu fatrah. Pasti berhaid. Tapi nakak, Naka ingat ni cakap Arab. Naka ni. Cakap Melayu ialah detik waktu saat suci. Kita masukkan kapas, kita cek. Memang tak ada. Memang bersih. Ha, itu naka. Detik berhenti darah sewaktu kita berhaid. Maksud tu waktu tu kita haid sebenarnya. Tapi dia tak ada. Contoh, contoh saya bagi. Tujuh hari memang subhanallah keluar banyak. Tiba-tiba dua hari berhenti. Tak ada. Eh, kita pun mandi wajib kan? Biasa tak tahu tak tahu lagi. Kan pengalaman pertama kali. Hari ke-8 tu kita dah mandi wajib dah. Sebab kita yakin dah bersih kan? Tiba-tiba hari ke-11 ada. Ah uh ah. -uh. Macam mana? Tak ingat lagi tu kan? Tapi masa kita mandi tu kita check kan? Kita check memang confirm saja tak ada kan? Ha, bagi hari ke sebab kita mandi wajib. Kita pun solat macam biasa. Jadi kita belajar. Tiba-tiba di hari yang ke ha, tadi hari ke 9 10 tak ada, hari ke 11 ada kan? Hari ke 12 ada. Sampai hari ke 15. Atau sampai hari ke 14. Okey. Kalau pendapat Imam Syafi'i kata semua ni walaupun ada berhenti dua hari tadi, semua tu dikira haid. Itu asas. Ha, basic dia semua asas haid. Okey. Tapi kalau dah mandi wajib semayang semua tak apalah nak buat macam mana kalau dah puasa. Tapi kalau kita ni batal lah kan puasa kita. Semayang tak apa. Kan? Okey. Nakak-nakak ni penting sangat. Kenapa? Ha, kalau kita kat Malaysia ni tak adalah kita nak rasa susah hati sangat. Tapi di sana bila buat haji. Ha, waktu nakak ni lah sangat berguna apabila seseorang perempuan itu dia masih lagi period Contoh saya bagi dia daripada Madinah Dia dah niat dah ihram umrah yang buat tamatok Orang lain semua dah sampai Mekah Selesai dah dapat umrah Dia belum lagi Toyaklah seorang-seorang kat bilik Ustazah saya ni kan dah hari ketujuh Orang lain semua dah buat umrah Saya seorang lagi tak dapat umrah Sedih Saya tanyalah Kak Timah selalu period berapa? Entah, tak tahu. Macam mana saya nak tolong? Kan? No. Oh. Dia nunggu lagi. Tapi kadang-kadang dia ada, so kadang-kadang dia tak ada. Ha, sebab tu kita kena catat. Ha. Kalau dia faham dia ni jenis memang ada nakok, ada detik berhenti darah dalam kitaran haid dia 15 hari tu, di sana boleh guna. Ha, ni muzakarah haji yang terbaru saya pergi. Ha. bulan berapa ya? Terlupa dah. Oh, ini mudakara saya. Okey. Uh, bulan 10 tadi. Ha, dah disepakati kalau ada nakak tak perlu tunggu 2 hari 3 hari. Okey. Masa nakak tu dia check luar, dia check luar. Luar memanglah dalam, ha, dalam memang tak ada, memang bersih. Okey, dia bolehlah pergi tawaf yang tak sabar tadi. Kan? Ha, dia nak juga buat umrah, nak dapat juga umrah macam orang lain. Ada pergi tawa-tawa-tawa. Okey, habis-habis tu, Alhamdulillah, pergi cek. Memang bersih. Okey. Bila bersih, dia pun semasa nak tawa, penyerongin lah sampai ke telinga, semasa nak tawa. Lepas tu, bila sari-sari, dia terasa keluar. Udah, tergugat iman ni kejap. Tapi, diselesaikan juga. Sebab dia dah faham ni. Dia kata, Ustaz Rasha ini kata, kalau dia bersih waktu tawa, okey, tak apalah. Dia yakin, yakin kan? Yakin, dia memang tak berdarah, tak keluar, tak ada rasa-rasa. Tak mau rasa-rasa ya? Meyakin. Dia pun semayang, dia pun sa'i, dia pun bergunti. Habis-habis bergunti, dia pun berlari lah bilik betas. Bilik Ustazah lah ni. Ustazah! Alhamdulillah, masa tawaf tadi bersih. Tapi sekarang ada Ustazah. Oh, dah teroyak pula. Ni abang lah tinggi ayam gini-gini. Ah, ha, dia nyalahkan suami dia. Padahal dia faham kan? Atau saya pun senyum lah. Okey, tahniah. Yakin kan? Kak Dima yakin kan? Ha, yakin dah. Tak usah fikir-fikir dah. Okey. Yang terkini tau, yang terkini. Tapi kalau yang sebelum-sebelum Muzakarah 1443 dan sebelumnya Selagi ada masa Dia masih lagi mampu Maksudnya haid dia, dia yakin boleh habis Dan waktu dia nak niat haji Nak pergi Arafah pun panjang lagi Dia kena tunggulah sampai habis Dia kena tunggu Sampai betul-betul bersih Tapi kalau yang terkini Boleh insyaAllah Tapi saya lebih sarankan Kalau waktu masih panjang berada nak tunggu pergi Arafah tu kan. Lebih baik ditunggulah. Okey. Uh, tapi kalau tak sabar, tak nak terganggu emosi, maka hukum mengatakan nampak ni kata. Contoh darah berhenti satu atau beberapa jam. Bukan satu hari ataupun beberapa hari kan. Dalam buku kata yang hak terbaru ni saya tengok buku yang siapa beli hak taudi dia kata satu atau beberapa hari kan. Ha, ikut slide ni. Ha, betul kan? Satu atau beberapa jam. Nah, ha, yeah. ya, tu berapa hari kan? Maknanya kena tunggu hari. Kalau tunggu hari maknanya 24 jam lah. So tak ada kira 24 jam. ha, dia sejam, dua jam boleh. ha, ini muzakarah yang terkini. Maknanya satu atau berapa jam dalam tempoh haid. Maksud dia berhaid lagi tapi dia ada naqaq. Apa maksud naqaq tadi? Detik berhenti darah dalam waktu kitaran haid dia. Maksud time haid maksud maksud masa tu. Tapi dia mim yang jenis ada naqaq. Habis tu sazah kami yang tak ada nakok, tak ada nakok macam biasalah. Ini Ni hukum orang yang bernakok. Sebab tu saya kata bukan ramai. Adalah. Insan-insan terpilih. Sebab tu fik memberi pelajaran kepada kita. Pada kawan-kawan kita yang Allah bagi nakok. Ilmu juga pada saya. Saya pun tak pernah berlaku nakok. Ha, baru saya tahu apa menatang nakok menatang Apa benda nakok tu. Ha, ha, ha. Okey, minta maaf. Sudah terbiasa dia cakap kau nak murid gitu kan. Ha, ada dengan mak-mak pun terlupa dah. Baik, sini ya. Ada dua pendapat macam Fiqh kata, haid darah, hari darah keluar dan berhenti dan tempoh haid sebenarnya dalam tempoh 15 hari semua haid. Okey? Tapi hari atau masa tak keluar darah. Tapi dalam tempoh haid dia tak keluar. Ha, itu dipanggil naqaq. Detik berhenti darah dalam waktu haid. Jelas ya? Eh? Ha, yang ini diguna, sangat berguna. Banyaklah membantu kepada jemaah wanita yang mengalami ni. Yang jenis memang emosinya terganggu. Sebab apa? Dia tengok kawan bilik dia dah dapat umrah 2-3 kali. Suami dia pergi umrah dapat 14 kali. Dia belum sekali pun dapat umrah. Kan? Padahal suami dia tak ada apa pun. Relax lah ya. Nanti abang teman lu. Mau abang tak apalah abang dah pergi banyak kali. Abang tak pergi. Oh gaduh. Dia panggung Sazah gaduh ni. Abang tu Sazah kata apa? Kak Beda. Kak Beda nak Haji Mabrur tak? No lu. Ah, sabar lu. Ha. Itulah lakunan-lakunan yang saya boleh simulasi semula. Kadang senyum je. Kan? Ha. Sebab tu kefahaman ayah anda-ayah anda untuk bonda-bonda sebelah ni sangat penting persefahaman supaya tidak berlaku pergaduhan kan pergaduhan yang mesra lah saya anggap kan sebab di sana siapa lagi kita nak bergantung kan kalau yang perempuan kalau pergi dengan mahram dengan mahram dia lah mesti dia ngadu kat sebelah dulu kan baru nak jumpa bilik pehtas pehtas ni pembimbing ibadah haji tanah suci ah ha, kami yang bertugas ni panggil pehtas kat sana ada pejabat pejabat untuk pengurusan dan juga ada pejabat pembimbing. Jadi saya dan juga kawan-kawan yang bertugas memang kami ditugaskan. Ditugaskan satu maktab, satu hotel, dua uh, pembimbing. Ha, jadi boleh tak ada masalah. Ayah ibu boleh jumpalah kami salah seorang. Sebab kami pun kadang-kadang bukan ada dua-dua pun di bilik. Seorang pergi ceramah, seorang duduk dalam bilik, ha, duduklah berdua orang. Kau tengok muka kau, tengok muka aku. Kau tak ada, aku duduklah seorang-seorang. Ha. Bukanlah maksudnya jemaah datang tu tak putus lah. Jadi kami cuba bantu. InsyaAllah. Masalah-masalah macam ni lah. Tapi kalau yang perempuan, memang ustaz bagi kat ustazah. Malih lah ustazah nak kira. Dia punya suruh kita kira. <tulah> ustaz tolong lah. Ustaz pun ada isteri kan. Ha, oh, saya bagi sebuah macam tu lah. Ada sama-sama lah. Kami tolong menolong untuk menyelesaikan. Tapi insyaAllah kalau dah faham, dia datang kenapa apa? Nak pengesahan. Macam lah kan? Dia dah faham dah. Dia dah yakin dah. Dia dah dapat tawaf dah masa tu. Dia datang, Ustazah, sah dah umrah saya. Sah dah umrah saya. Lepas saya kata, yakin tak? Saya tanya gitu je. Kalau yakin, Alhamdulillah. Selesai. Ya? Tapi kalau tak yakin, -hmm. tak boleh lah. Lagi tu dia dah bergunting kan? Dia dah bergunting. Satu dia kena dah bergunting. Ha, nanti bila dia suci betul-betul, dia kena mandi wajib, dia kena tawaf balik lah. Kalau dia tak, yakin. Ha, itu penting al-yaqin. Zulu al syak Ya. Baik. Itu masa suci dalam haid itu dipanggil naqa. Boleh ingat ya? Naqa. Mudah aja kan? N A Q A apostrophe. Baik. Seterusnya haian yang saya katakan ni. Keputusan muzakarah haji 1445 Hijrah yang saya baru hadiri. Alhamdulillah ya. Saya saya bacakanlah untuk peringatan semua. Dan kita kongsilah pada kawan-kawan yang tak datang ataupun yang tak beli buku tu kan. Atau dalam buku sama saya tak perasan. Sama ya. Okey, naqa adalah suci yang berlaku dalam tempoh haid. Nampak? Suci dalam tempoh haid. Dan ia boleh berlaku sama ada secara tabi'i, kan ada yang berlaku kan? Atau dengan memakan ubat. Makan ubat ni banyak. Banyak sangat kes pakai ubat. Sebab tu saya kata kena catat. Okey, tawaf yang dilakukan semasa naqa. Nampak? Tawaf yang jemaah haji wanita tadi lakukan semasa nakak, maknanya dia suci lah. Okay. Adalah sah. Apa gang yang tu? Tawaf ketika nakak bagi jemaah haji wanita sah. Ya. Yeah? Baik, wanita yang tak lakukan dan boleh terus melakukan tawaf tanpa perlu menunggu sehingga saat akhir. Sebelum ke Arafah. Nampak? Nak pergi Arafah. Atau nak ke Madinah atau nak pulang ke tanah air dengan syarat. Ada syaratnya. bukannya main yakin-yakin tapi ada syaratnya. Syaratnya apa? Ketujuh-tujuh pusingan tawaf tadi dilakukan dengan yakin suci. Full stop. Nampak? Ah, ha, mesti yakin. Yang nak yakin tu siapa? Tuan diri. Bukan ustazah. Bukan ustaz. Kau tanya ustaz, ustaz senyum je nanti. Ha. Ustaz kau ada tanya ke awak gitu. Mana lah awak tahu diri dia. Ha. Sebab tu tuan diri kena kenal. Tuan diri sendiri. Okay, jenis yang macam mana. Jelas Eh? Ha. Terutama kalau yang ambil ubat tu memang subhanallah lah. Memang kena catat sepanjang masa. Dia keluar bila, waktu bila, pukul berapa. Okay? Ha. Kalau berlaku macam ni, Alhamdulillah selesai. Tapi kalau orang yang yang istihadah wajib ke tawadak. Kau nak balik ke Malaysia. Tawadak dalam istihadah tak wajib. Maksudnya dia berhaid lah. Kan berhaid tak wajib ya. Eh? Okey. Warna darah tadi. Kan saya kata. Ha, ni, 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 ni pun basic je. Tak dalam tau. Yang biasa saja. Tengok warna darah ada lima. Mazat Syafiq kata ada lima. Merah hitam. Pernah berlaku? Tengok tak? Ah ha, masing-masing lah ya. Ingatlah. Tapi orang lelaki dia akan tak terbayang sebab dia orang tak pernah mengalami. Kita ni, diri kita. Tengok. aja ajar anak darah kita. Ha, basuh kak. Kak tengok warna apa kakak? Warna merah mah. Ha, itu darah yang kedua. Dia kalau ada darah kehitaman. Dia ada merah tua. Dia ada coklat-coklat. Dia ada kuning. Dia ada keruh. Ha, last kali keruh lah sekali kerohlah biasa nak akhir, akhir tu kan seperti air tanah kuning keputihan tidak jernih tidak jernih nampak tu kalau jernih tu dah bukan dah sebab ada orang yang kering dia ada yang betul-betul kering kan tapi ada juga yang warna putih macam tali ataupun jernih ya je kan itu okey dia tak sama ya dia tak sama jangan kering dan kena ada je bukan Tua, uh, diri masing-masing tak sama Cuma dia kata kalau ada warna kuning-kuning tu dia masih lagi. Tapi ustazah asyik kuning je sampai hari ke-20, ah yang tu hari ke-15 jelah. Okey, ah ha, dia kenal diri dia. Dia tak sama. Okey, nampak? Majoriti kata semua warna tersebut kalau tempoh dalam 15 hari semua haid. Tapi ada hadis kata al-qamah para wanita menghantar bekas berisi kapas kepada Aisyah dan jawapan Aisyah kata la ta'jalna hatta tarainal qassatal bayd. Ha, yang ini cara ya. Janganlah kamu tergesa-gesa untuk mandi dan bersolat sehinggalah kamu melihat warna cecair putih pada kapas yang menunjukkan suci daripada darah haid. mesti cek. Ni cek kalau kita kita ajarlah ya nak darah kita ha, kalau boleh cangkung masukkan kapas sikit. Kalau boleh tengok dan betul-betul bersih wajib mandi lepas tu. Ya. Ha, kalau kalau dia keluar nampak ha, kalau haid dia mesti nampak di luar. Tapi nak mandi wajib, minta bawah cakap, kena cek dah dalam sikit. Ha, yakin betul-betul putih bersih kapas tu, baru boleh mandi wajib. Dan kita kena ajar juga, mandi wajib untuk anak-anak, atau untuk kita sendiri lah ya, sama zaman jahiliah dulu kan. Asyik mandi waktu asal je kan. Okay. Okay, kalau kita mandi waktu asal, wajib qadok zuhur. Wajib qadok zuhur. Yang cakap dia pun sama je. Ha, dah belajar sekolah agama baru faham okey bila sembahyang isyak wajib qada maghrib sebab apa ustazah ni kenapa dah mandi asal, sembahyang asar je lah zuhur melahir je kan tak kita tak tahu masa waktu zuhur tu takriban asal kita betul-betul dah bersih kita tinggal solat ha sebab tu kena qada ya yeah? ha, tak apa kita bersusah-susah di dunia sembahyang ni memang berat kan Berat oh right, sebenarnya Sebab kita nak senyap baca dengan orang tak ada Kan lima minit Kita kan suka nyembang ha, Nak cakap dengan Allah Ta'ala ni seorang Kumit-kumit Kan ha, tu maknanya waktu healing kita lah Healing kita dengan Allah Ta'ala Kan bila banyak-banyak umur ni lagi lah Banyak nak healing kan ha, Ini healing dengan Allah Ta'ala lah Mengadu kat dia Minta doa yang terbaik Jelas ya eh? ha, Sebab saya cakap ni sebab anak murid kami lah anak murid kami Ya Allah oh, subhanallah memang kena ingatkan selalu. Ha, gemar suka lewat-lewatkan mandi wajib. Baik. Itu empat. Jadi uh, jangan kamu tergesa-gesa. Maksudnya pastikan betul-betul bersih baru mandi wajib ya. Okey, tengok warna darah haid, keluar selepas tempoh kebiasaan haid sehingga maksimum haid 15 hari itu memang betul. Kemudian kita kena ingat ya, Abu Sa'id kata tidak kira warna haid cecair kuning keruh bukan darah dianggap seperti nanah berdasarkan hadis Ummu Al Atiyah, <coughs> kami tidak menganggap warna kekuningan dan keruh selepas suci itu sesuatu pun dikira. Hai. Yang ini ada pendapat lah ya. Ha, kalau yang jenis ada kekuning-kuningan tu, mazhab lain kata itu bukan haid. Sebab apa kat sini dimasukkan? Andainya sama juga macam kes nakak tadi. Okey. Ha, dah nak pergi sangat ke Arafah ataupun nak balik sangat ke Malaysia. Asyik ada kuning-kuning. Maka diputuskan dalam muzahar juga. Dia kata apa? Disarankan kepada jemaah haji wanita yang menghadapi masalah seperti tidak dapat melakukan tawaf rukun. Ha, ini yang nak balik Malaysia dah. Terbalik daripada 13 Zulhijjah tu daripada Mina. Kan? Kalau penerbangan awal memang balik awal lah. Kan? Tak sampai seminggu pun duduk dekat mana tu dah kena balik. Dia belum lagi buat tawaf rukun. Itu tawaf haji. Tawaf ifadah. Okey? Ha, jadi dia ada kuning-kuning lagi keruh-keruh. Jadi apa? kerana terpaksa pulang ke Malaysia atau bertolak ke Madinah dan tiada pilihan maka haruslah dia berpegang kepada pendapat tadi yang mengatakan kekuningan dan kekeruhan yang keluar selepas hari kebiasaan haid tidak dikira sebagai haid. Mana dimand wajib dia boleh tawaf macam orang biasa. Okey. Ha, yang ni kalau dah nak balik segera tapi kalau lambat lagi dia kena tunggu betul-betul bersih barulah dia buat tawaf rukun okey jelas eh Baik, seterusnya sikit lagi. Ha saya tengok 10 suku dah, masih tengok muka saya, tengok eh ha, tu pun dah bagi times up dia katanya. Okey, ulang balik. Kuning kekeruhan, kuning kekeruhan hanya terpakai kepada jemaah haji wanita yang akan meninggalkan Makkah. Okey, nak tinggalkan Makkah dalam waktu terdekat. Tidak terpakai jika waktu berada di Makkah masih panjang dan sempat menunggu sehingga dia bersih. Indah sih? Eh? Ah ha, yang baru, betul. Ah ha, ada mengingatkan sama-sama. Ha, ini sebab tu slide-slide yang baru ni kena dikongsi bersama. Boleh ya? Eh? Nakak tadi terpakai betul-betul uh, tak, tak payah tunggu lama-lama dah. Kuning ni kalau dia nak balik, segera ke Malaysia. Kalau panjang, tak boleh. Jelas? Okey, last, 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 start aje sabo. Senabe kah aja. Okey, bagaimana nak menentukan bagaimana nak mandi wajib? Ulang saja. Pertama, syaratnya betul-betul kering. Betul-betul yakin habis dicek memang tak ada. Dia ni memang jenis berhenti, memang bersih. Cek kapas tak ada apa-apa. Tu satu. ni salah. Yang kedua, dia ni jenis ada macam benang-benang putih. Ah, ha, bukan warna keruh dah memang betul-betul putih. Macam apa? Cecair putih yang jernih tadi ataupun seperti kapur yang keluar daripada kemaluan dia. Ada yang pendapat kasah ini mirip seperti adunan tepung. Pendapat lain mengatakan kasah itu adalah cairan seperti benang putih. Yang ini pun suci. Salah satulah. Ha, bukan semua mengalami ya. Jangan kata usaha-usaha kita ada dua-dua ke tak. Yang ini dia boleh mandi wajib maka tunaikanlah. Kewajipan seperti orang biasa macam kita dan boleh buat tawaf boleh dia pergi nak tawaf sunat nak baca Quran nak apa semua bagai boleh di sana di Malaysia samalah boleh ada solat boleh ada puasa okey baik selesailah untuk tajuk haid alhamdulillah tapi minta maaf ya terlebih dua minit okey ayah haji ha, ada ada benda nak beritahu kot minta maaf ya okey selesai so, tajuk boleh kita sambung boleh ya Okay, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ala Sayyidina Muhammad. InsyaAllah, kita teruskan lagi perbincangan kupasan sedikit cuma untuk tajuk kita pada minggu ini. Uh, saya dah kongsi tadi bab haid. Tapi kalau ada permasalahan boleh PM saya lah. Saya tanya. Kalau sempat, boleh tanya. Kalau tak sempat, memang kena PM tepi. InsyaAllah, ya. Eh? Ha? Ah, nombor telefon. ada, ha, betul. Ada. Ada dekat tu. Tapi nak ambil sekarang pun boleh 019 Cewah macam selebriti pula <laughs> Yalah kan Kita, kita dah banyak-banyak umur ni kan okay, 019 513 7439 Ustazah Roshaini ha, Roshaini ha, Dia H Saya bukan Y Saya generasi 70an Kan, kalau kat sekolah kan, BM yang betul Kalau ni, shim-shim <laughs> Wah Saya H Rose Hain. Eh, nombor telefon 019-513-7439 <tik> Oh, macam saya Banyak-banyak <tik> <tik> cerita je Okey, saya uh, sekarang uh, Menetap di Kelebang Restu Dan saya nampak ada orang Kelebang Restu juga mm Hmm Rakan sejawat pun ada Apa? Ha? Tak dengar? Uh, saya bertugas di SMK Datuk Haji Muhammad Taib Cik, harang tak sikit Taib, Taib uh? Oh, dapat rezeki Mana? Sini eh Terima kasih, terima kasih Okay, insyaAllah Saya doakan Cikgu Ahmad cepat sembuh Oh, <Glama> oh. Tak apa, tak apa. Tapi ibu lepas ni, lepas ni. Okay. Baik, kita boleh teruskan. InsyaAllah lima minit berharga. Okay, habis bab haid. InsyaAllah. Uh, topik seterusnya, permasalahan istihadah. Istihadah. Okay. Uh, yang ini sebenarnya istihadah kita suci. Tapi kita dijangkiti ataupun Allah uji berdarah bukan waktu dia. Kan? Uh, kita kena faham istihadah. Tak ramai tapi ada bagi kita belajar ya. Baik, istiqadah tadi dah faham? Tengok ada enam ciri dia. Ha, kita kongsi lagi. ya. Atau kita dah faham, kita lagi faham apa dia istiqadah. Dia sebut istiqadah, istiqadah. Awamnya memang senang. Kalau lebih lima hari, istiqadah lah tu. Ha, itu dulu. Itu kefahaman zaman kita tak berapa faham. Okay? Tapi bila kita dah faham, kita boleh membezakan. Yang mana haid, yang mana fasad, yang mana istiqadah. Ayah-ayah okay. pun kena dengar tau Abang-abang, Pak Long, Yoke uh, Apa, Ayah Su ke Sebab nanti kalau Ayah-ayah diuji Orang kesayangan di sebelah tu 100 hari berdarah Sudah Macam mana tu uh, Jangan ada berlaku uh, Sebab tu ya Kefahaman kita semua Sangat penting Jangan nak suruh perempuan je faham. Semua kita yang bergelar insan, yang mukallaf, wajib tahu. Okay? Ha, tapi kalau kita dah hantar isteri kita, isteri kita dah faham. Alhamdulillah, dia dah faham dah. Dia tahu kan? Ha, tak apalah. Kita pun dah cerita, ya, ya, abang faham. Yelah tu, ha, orang lelaki dia senang je kan? Kita cakap sepuluh, dia baru cakap dua je. Ya, okey. Kita nak cerita, ya, okey. Jom, itu je kita pun malas hmm tak apalah <giggle> kan ha itu biasalah itulah kelebihan seorang wanita kan hmm, dia bersyukurlah okey istikhabah tengok ah yang warna biru tu ni saya ulang saja bila kita kita kena kait-kaitkan dengan haid tadi ya okey yang pertama darah yang keluar kurang daripada tempoh minimum haid 24 jam satu hari satu malam ini jelas kan kurang 24 jam check ya sebab tu kita check. Tadi saya bagi contoh saya ulang balik. Contoh saya bagi minta maaf kalau ada nama. Kak Bedah 1 Januari 9 pagi sampai pukul 10 malam je. Dah berhenti. Kan? Sepatutnya kita kena faham paling sedikit sehari semalam 24 jam. 9 pagi esok masih ada kan? Ha, itu baru cukup 24 jam. Lepas tu dah tak ada. Ah ha, tu baru sampai semalam. Tapi sampai pukul 10 malam je ataupun sampai waktu maghrib je. Belum cukup 24 jam. So yang dia telah dijangkiti istihabah. Itu satu. Okey, yang kedua. Darah yang keluar antara tempoh pusingan haid kurang 15 hari. Yang saya terangkan tadi yang sebelum tadi kan. Maksudnya waktu Uh, minimum suci dia sepatutnya kita dah faham kan minimum suci mesti 15 hari tiba-tiba dia datang dalam tempoh minimum suci dia tu maka bila kira-kira ya Allah tak cukup lah ni baru hari ke 8 eh dah ada ah tu yang penting catatan tu maka dia kena tengoklah kalau pada hari ke-8 sampai ke hari 14 masih berdarah. Belum cukup lagi 15 kan? Maka dia kena solat tak? Dia wajib solat tak waktu tu? Tak masa waktu minimum suci. Kena solat. Kena puasa. Ha. Kalau kat sana boleh tak dia tawaf? Boleh. Tapi biasalah kan orang perempuan ni kan. Kita ni kalau rasa berdarah je rasa tak selesa betul tak? Ha, mulalah. Mula dengan sana dengan sini. Dia datang kat bilik petas tunjuk kat ustaz. <laughs> kan? Apa tu saya kata kena ada faham. Insya-Allah kalau kita kefahaman dengan ilmu semua selesai. Tapi kalau selesai dengan air mata, awak tak boleh nolong. Eh, itu penting kena faham. Maka kalau datang waktu tempoh minimum suci juga seseorang manusia, seorang perempuan itu dijangkiti istihadhah. Itu yang kedua. Yang ketiga, darah yang keluar melebihi maksimum haid. Yang ni semua orang faham. Saya tak perlu jelaskan. Kan? Inilah kefahaman kita daripada dulu kita faham bab haid. Lebih je 15 hari, ha, kakak, kamu dah istihadah, solat, kan? Ha, saya pernah dengar dulu. Okey, opah saya ceritanya dekat kakak sepupu saya. Eh, kamu dah 20 hari dah. Kamu kena sembahyang. Ha, jadi kita dah daripada kecil pun kita tahu kan. Ha, lebih je 15 hari dia dijangkiti istihadah. Okey. Itu yang ketiga tak ada masalah saya rasa. Yang keempat, darah keluar selepas putus haid. Ha, yang ni mungkin confused sikit. Eh, you ya kusus Dah putus haid, mana ada? Lah? Oh, dah putus? Putus lah. Okay. Mazhab lain, ya. Mazhab lain, dah putus haid, kalau datang, dia istihadah. Tapi kita berpegang dengan mazhab syafi'i, ia adalah haid. Jelas ni eh? Kita mazhab syafi'i. Atau saya kisah sana, tukar je lah mazhab. Tengok keadaan. Okey? Tengok keadaan. Lepas tu kena faham. Boleh guna pada waktu-waktunya. Lepas ya? tu kena ada ilmu. Kan? Ha, bukannya boleh senang-senang nukarnya. Tengok keadaan. Okey? Ada jumpa semua, insyaAllah kita selesaikan. Lepas tu kena faham yang ni dulu. Okey? Datang juga, kita mazhab syafi'i, walaupun kita dah Allah bagi monopos tu 10 tahun dah tak ada bahaya Ustazah. Awak dulu dah tahu cik berani dengar bawa kat Ustazah. Masa umur 55 dia tak ada. Tiba-tiba kat sana umur 65 dia mari. Mari punya sikit. 11 hari dia bawa nyepek dia tu. Ada apa oh, jangan begitu. Nanti awak nak makan nasi awak tak lalu. Oh gitu pula kan. Ha. Kalau betul sifat dia masa Syafi'i memang haib Ya. Yeah? Ha, sebab tu kita kena jaga-jaga. Tengok. Sebab tu kita kena kenal darah haid kita. Okey? Okey, kalau bahasa Syafi'i memang haid mazhab lain, ya. Yeah. Kenapa saya kata macam ni tekankan nanti andainya kalau kita diuji. Dah putus haid dah 8 tahun, 3 tahun tak period. Okey, ustaz saya memang confirm saya tak ada period. 3 tahun saya puasa penuh ustaz. Ya, yeah, Kak Beda, saya faham. Tapi kat sini saya ke yang bagi tu? darah semula jadi. Oh. Dengar apa gitu? Klepok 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 kan? Kan? Hmm, ya. Yeah. Fikah kata macam tu je ya, Ustazah. Ya, yeah. dia tahu sebenarnya kan. Cuma dia nak kata Ustazah kata bukan. Dia nak jawapan itu. Betul tak? Ah, ha, yang perempuan dia, dia, dia nak suruh Ustazah jawab ya. Yeah. Ha, <laughs> Ustazah tak boleh macam tu Ustazah kata. Ustazah diamanahkan. Kalau kata Ustazah kata ya yeah, senang tak payah ngaji ya. Kan? Okey, kita ikut logik kita. Kan? Ha, tak ada yang tak ada yang ini bukan. Ini dah cacah je. Ha, tak boleh. Bak fek kita kena ikut fake Okey. Ha, kalau doktor tu minta maaf lah ya. Doktor secara doktor lah. Okey. Baik. Darah keluar semasa hamil. Udah. Tadi saya kata bukan. Ha, ni mazhab syafi'i kata kalau betul sifat dia tetap haid. Mazhab lain kata tidak. Masih ada pengalaman kan. Ha, yang mengandung awal bulan, dua bulan, tiga bulan turun darah. Okey, kalau betul sifat darah cukup 4 jam. Pirit sampai 2 minggu. Okey, kalau macam api betul-betul lah. Period lah kita. Maka bila pirit, walaupun mengandung, tak payah solat lah kalau mazhab syafi'i. Tapi kalau pegang mazhab lain, kena salat. Sebab dia istihadah. Ha, dia senang je. Mazhab syafi'i ni semua dikira haid. Ha, mengandung ke? Ha, tak mengandung ke? Tak mengandung je lah kan? Tinggal mengandung. Masa awal mengandung. Monopos ke? Dia tetap haid. Ya? baik yang keenam darah keluar melebihi tempoh maksimum haid tampe henti ceng ceng, ceng. ah ha. ya, kosong sozo berlaku ke masyaallah tabarakallah dia saya tak ada kata apa ada ada tapi special case lah tu yang saya kata kepada kakak ayah, ayah ya ada ya saya bertugas 2019 Hajah tu seratus hari. Satu hari? Eh satu hari. Ayolah kan? Eh seratus hari pula. Tiga bulan lah. Maksudnya daripada mula datang sampai dah nak balik. Allahu Rabbi. Macam mana? Dia mari, dia nangis. Dia mari, dia nangis. Dia tarik suami dia. Tapi Alhamdulillah lah. Suami dia sangat tenang. Eh? Pujuk bini dia ni. Bini dia tahu dah sebenarnya tapi kan dia nak usaha kata bukan haid kan bukan nak kata tu istihad iyalah kena kena kiralah saya kata kan ha, itu yang kata kena special tu ha, itu yang dia dikategorikan di, di, di tujuh tujuh jenis istihadah kalau yang banyak ni dia kena tengok balik adat dia kan dia kena tengok dia pula kebiasaan dia berapa kalau yang satu hari ni kalau tujuh hari tujuh hari, sebab bulan Islam kan 29 30 kan Ha, lebih Kalau tujuh hari, tujuh hari. Yang dua puluh tiga hari tu, dia bersih lah. Ha, tu banyaklah kiraan-kiraan dia. Itu bab lain lah ya. Cuma nak kata, ada berlaku. Ada berlaku. Ya? jadi bila dia istihadah, dia boleh tawaf tak? Boleh lah. Istihadah boleh tawaf. Cuma jangan melimpahlah darah tu. Ada ha, dia kena jaga. Dan dia berwuduk pun, wuduk orang istihadah. Nanti saya akan terangkan Macam mana cara nak beruduk Orang istihabah, orang da'ibul hadas Orang yang sentiasa berangin Orang yang sentiasa berkeputihan Itu nah, kategori samalah Orang yang da'imul hadas Maknanya sentiasa berhadas ya okay. Itu ciri-ciri istihabah 6 ha, Mungkin ada yang tak pernah berlaku Mungkin ada yang pernah berlaku kan ha, Ada yang belum tapi rasa-rasa nak boleh? <laughs> Ikutlah. Kalau kita diuji, kita dah faham dah. Oh, Masya Allah. Aku diuji istihadah. So, masa ni lah kita aplikasikan ilmu yang kita belajar. Insya Allah ya. Kadang-kadang kita tak berlaku. Kawan sebilik kita tu. Okay, kita pun terang lah kat dia. Aku faham gini, gini, gini. Cik. Confidentnya kan. Tapi, yelah kan. Kadang-kadang tu kita pun, ya eh, aku ni tak tahu juga. Ha, dia bawa kawan dia. Dia datang jumpa kan. Baguslah macam tu. Maksudnya dia kongsi ilmu yang dia faham. Dan sama-sama lebih faham. Jelas ya? Eh? Okey, itu istihabah. Baik, tengok sini saya kata, darah yang keluar melebihi maksimum haid. Ha, ini penerangan lah tadi. Tadi dia dah bagi dah secara uh, keseluruhan. Ini Di penerangan dia, saya ulang saja. Darah yang keluar melebihi maksimum haid, biasanya mengalami haid, tak mampu nak bezakan warna darah haid. Ha, cuba tengok situ. Dia kata permulaan haid hari pertama kebiasaan tujuh hari tapi dia datang lagi sampai hari ke tiga belas. So belum lagi lima belas kan? So semua tu dikira haid. Apa warna sekalipun. Lima warna tu. Kalau lah pun dia kata tujuh hari tu warna pekat kehitaman. Tapi yang tujuh hari selepasnya pun sama tujuh hari cair. Tapi masih lagi dalam tempoh 15 hari Di bawah lingkungan 15 hari Maka Imam Syafi'i kata, Imam Romli kata, Nur Hajar kata Semua itu dikira sebagai haid okay. Dalam 15 hari okay. Lebih 15 hari Lebih Tempoh haid dikira mengikut kebiasaan haid Habis macam mana Ustazah so -so. kebiasaan haid Okey, contoh saya bagi Kak Timah tujuh hari haid pekat. Sepuluh hari light-light. Cair-cair je. Tapi kalau kebiasaan kita, kita kata apa? Kalau tujuh campur sepuluh, tujuh belas hari kan? Ha, ini ilmu kita yang biasa-biasa. Mesti kita kata, eh tujuh belas hari. Dan kita pun confident jawab. Lima belas hari haid, dua hari isi khabar. Betul? Semua jawab macam tu kan? Angkat tangan, semua jawab macam tu. Ustazah ni saja menguji kami. Ada hadiah ke Ustazah? Okey, betul. 15 hari haid, 2 hari istikhadah. Semua jawab macam tu kan? Okey, minta ampun, minta maaf ibu-ibu Kak Yong, Kak jo. Okey, kita dah belajar. Kita dah faham. Kita dah kenal warna darah haid kita. Jadi, Imam kata apa? Imam Pekah kita kata, yang pekat itu sahaja haid. Tujuh hari sahaja haid. Sepuluh hari semua istihabah. Ustazah, betul ke ni? Iyalah, awak cakap boleh peka. Haa, kaedah dia macam mana? Patah balik ya, asal. Sekiranya kita campur, semua tu cair, apa? <güler> Kalau kita campur tu, Tujuh hari campur tujuh hari. Tujuh hari pekat, tujuh hari cair. Berapa? Empat belas. Masih lagi bawah? Lima belas. Ataupun tujuh hari pekat, lapan hari cair. Tujuh campur lapan? Lima belas. Cukup tak minimum haid? Cukup. Cukup. Baik, bila bawah ataupun semua dalam masih lingkungan lima belas hari, Imam Syafi'i kata itu semua haid. Satu. Majoriti ulama' kata macam tu. Yang kedua. Tujuh hari pekat. Sepuluh hari cair. Sepuluh hari warna kita kenal kan? Sikit-sikit je. Okey. Bila tujuh campur sepuluh, tujuh belas kan? Lebih lima belas hari. Apabila keadaan macam ini, maka kita ambil atau Fekah mengatakan yang pekat itu sahaja haid, yang selebihnya itu istihabah. Okey? Baik. Bila istihadah, maknanya dia ada sepuluh hari. Betul? Betul? Baik. Dia nak kata haid yang seterusnya tu, bila ustazah? Haid seterusnya. Okey, sebab dah kenal tadi kan? Kenal dah, tam maksudnya dari istirahat tamiz. Mengenal warna darah. Mengenal bau darah. Kan? Sifat-sifat darah. Sebab tu saya kata kritikal benda ni. Kan? Bila kita dah faham, saya pun, tak kena panjang apa Manjang, nak nerang kat jemaah macam mana ni. Kan? Tapi bukanlah semua. Okey, lepas tu kata tanda, kena kira. Dia bukan semua-semua ni, Allah uji. Seorang. Mungkin satu masjid ni seorang, mungkin dua orang. Jadi benda tu kita bincang eh. Ilmu untuk kita. Okey. Bila nak kata dia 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 haid yang kedua ni? Okey, kita dah faham dah kan? Dia punya istihadah 10 hari, betul? Bila kata istihadah, maknanya dia minimum, uh, dia, dia, suci lah kan? Dia suci. Jadi 10 hari, dia kena tambah lagi lima hari. Bagi cukup istihadah tu ataupun waktu dia suci tu lima belas hari. Maka haid kedua pada hari? Tadi kata uh, 7 tujuh, 10? sepuluh, tujuh belas kan? Tujuh belas. Maksudnya hari ke 18 belas lah kan? Jadi, sembilan belas, dua puluh, dua puluh satu, dua puluh dua, dua puluh tiga. Hari ke dua puluh empat itulah baru dia haid pula. Adakah tengoklah warna darah dia tu? Jelas? Jelas? Sama juga yang jenis period awal bulan, hujung bulan. Nampak? Kan? Kita dah tanda dah kan? Kita haid satu Ramadan, ha, saya bulan puasa lah. Satu Ramadan sampai tujuh Ramadan. Satu ke lapan lah kan? Hari ke lapan lah kan? Kita kira. Okey. Nak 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 period yang hujung bulan ni sepatutnya hari ke berapa baru period yang kedua? Hari yang ke? Lebih kurang lagi kira betul-betul ni Ini saya agak saya agak secara kasar saja Tak kira waktu detik tu Saya secara kasar Maksudnya period yang kedua Ramadhan dia, datang bulan Ramadhan juga Pada hari ke 24 Saya kira 1, 7 8 hari kan Kira 9, 10, 11 Dia mesti 15 hari Andainya waktu tu Dia punya period Light-light like -like, Dia dah kenal warna haid dia kan ha, Maksudnya kalau dia kenal Waktu cair-cair itu istihadah kalau jenis yang panjang lebih 15 hari, lebih 15 hari ya, bukan kurang. Ini saya nak terang yang lebih. kalau yang kurang tak ada masalah. Yang kurang ataupun cukup-cukup 15 hari settle. Semua haid. Jangan salah faham eh. Jangan salah faham nanti bawa ilmu usaha Rosyah ni aja gitu. Ha oh, udah. Naik nama awak kat tamu haji. Oh, hmm, sesat. Ha, minta maaf ya. Kenapa faham macam ni? Pertama, semua darah yang merah hitam, merah merah hitam, merah tua, coklat, kuning, keruh. Semua tu dia datang sama ada apa dalam tempoh 15 hari. 7 hari pekat, 8 hari cair. Semua tu haid. Yang jadi masalah pada kita. Yang kita endah tak endah. Kan? Yang jenis datang banyak kan ataupun diuji lah sedikit tiba-tiba 2-3 bulan macam tu kan ada kadang-kadang Allah Taala bagi bukanlah selalu ya jadi tu penting kita faham kalau dia datang sampai 20 hari contoh 20 hari kan ha dia tengok 10 hari pekat 10 hari pekat jadi 10 hari berbaki adalah istihadah sebab 10 campur 10 20 kan 20 kan jadi kalau campur lebih 15 hari dan kita kenal, kita boleh beza warna darah haid kita, maka yang cair, yang lembut, yang light-light tu dikira istihadah. Tu satu. Yang saya kata yang keliru tadi, minimum suci, minimum suci, maknanya haid A ke haid B, pusingan haid pertama ke pusingan kedua, mesti 15 hari kan? Mesti 15 hari. Tapi tadi kan ada istihadah. Kita dah kenal istihadah kan? Jadi bila kita kenal istihabah contohnya saya bagi 10 hari istihabah Okey, maknanya tu suci lah kan. Bila suci, dia nak menentukan haid dia yang kedua, dia kena sempurnakan baki suci dia tu. Istilah dia sempurnakan baki suci. Maknanya 10 campur lagi 5 hari lah dia kena suci kan. Maka hari yang ke Aa, ha, 16 atau hari yang ke-24 puasa tadi Barulah dia Betul-betul haid Maka masa tu dia bolehlah tak tak puasa kalau orang yang jenis datang awal bulan, hujung bulan. Check balik ya. Ha, sebab ada ya. Kalau yang jenis datang bulan, regular, awal bulan, ya semua tak apa. Ni yang anak-anak kita datang awal bulan, hujung bulan. Ha, saya check nombor murid saya betul. Ada yang berlaku macam tu. Jadi biasa terang macam tu, oh ustazah macam tu ya. Ha? Gitu. Kamu mesti suci 15 hari. Kalau kamu tak suci 15 hari ataupun istihadah kamu lebih dalam 5 hari itu, kamu kena sempurnakan baki suci kamu. Baru yang seterusnya itu, haid. Jelas? Ya. Yeah. Adat diri kita. Yes. Tak sama ya. Ha? Bagus soalan kakak ni. Bakal haji insyaAllah ya. Bakal hajah. Okey. Adat tak sama. Okey. Tapi kebanyakannya seminggu kan. Jarang-jarang ha. orang datang sehari semalam. Kalau saya tanya ni dalam ni ada tak yang sehari semalam? Jangan. Tak ada. Tiga hari ada kan? Pun jarang lah, jarang Sebab kita jarang puasa tinggal tiga hari kan? Mesti kabak tujuh hari kan? Lepas tu kita dapat sekali puasa enam Kan? Oh, nampak? Ha, saya senang je terus Kan? Ha, kalau anak murid saya, ha, kamu puasa enam tak? Eh, saya usah sekali, saya puasa lapan hari Kamu tinggal lapan hari ya ha, Okey, lah Kan yang cakap tu serupa juga Kan? Eh, kadang tu kan? Eh. Ha, maknanya senang je kita kira Uh, ha, sebab tu kena buat uh, buku log kita, saya ni pun yang bagi ceramah ni pun Ada buku log Suami saya mesti senyum tengok buku log saya Apa Umi ni jatah itu merah hitam Abang tak tahu kan, memang Umi ajar Dia pun ada sengih je lah Entah dia faham hidup beruang alam Tapi bila dia tengok Bini dia dah baca buku haid Tak apalah dia faham lah tu Kita kena ada buku log sendiri Tambah dah banyak-banyak umur ni Sebab kita diuji melelong-lelong Betul tak? Nak kira macam ni lah ni bila aku suci bila aku minimum suci ah masa ni insyaallah bila ada ilmu kita akan jelas bila diuji di sana Just jumpa pegawai pegawai pembimbing untuk pengesahan sahaja so beribadah pun dengan hati yang gembira insyaallah okey baik ha jadi jelas ya eh? campur semua kalau semua bawah 15 itu haid bila campur lebih yang pekat itu sahaja haid yang selebihnya semua istihadah dan faham sempurna baki suci. Jelas? Okey, alhamdulillah. Ha, saya nak yang tu yang kena faham tu. Ini basic asas je. Ha, saya tak nak lagi cerita mubtadi'ah mubtada'ah ghairu ghairu mumayyizah ha, tak payah. Pening. Okey, ha, yang ini asas. Dan kebanyakan pun kita yang ni je. Yang yang ghairu ghairu saya panggil GM, ghairu mumayizah tu yang dia tak dapat kenal lah. Ha, ada tujuh lah di kategori. Ada juga yang tak period umur 20 baru period kan? Ada. Ya Ada. Sebab tu dia kata mubtadi ghairu mumayyizah. Kan? Ha, orang yang mula-mula period tapi mula period pada umur 20. Kan? Ha, jadi kita tak sama. Sebab tu ujian-ujian kepada seorang tu memberi pelajaran kepada kita. Okey? Apa masalah ni? Tapi yang fahamnya banyak golongan ayah-ayah anda kita ni, yang kita perempuan ni kita faham gitu-gitu je. Yang buat kajian Buku-buku, muktabar, kitab, fik semua uh, Arjal Daripada golongan lelaki ha, Kami pun belajar daripada Ustaz ha, Saya belajar daripada Maulana Mansur Bukunya 3 kilo Beratnya Untuk berapa tahun orang habis, tak habis-habis lagi pun Kan, ha, tapi ialah Sedikit ilmu ni kena kongsi Itu ha, pun saya rasa dah berat dah Sangat berat Okey seterusnya ha, tadi ulang saja darah keluar melebihi maksimum haid biasa mengalami haid mampu ha, tadi kan mampu bezakan warna darah haid istilah harapnya tamyiz Okey, majoriti tempoh haid kira mengikut kebiasaan haid tapi Syafi'i mengumumkan dua pendapat. Penempu, penentuan tempoh haid mengambil kira perbezaan warna darah haid. Jika 10 hari merah kehitaman yang bakinya berwarna merah sahaja, tempoh 10 hari warna merah kehitaman dikira haid. Yang lain semuanya dikira sebagai istihadah. Yang mana saya ceritakan tadi? Okey, tempoh haid dikira mengikut tempoh kebiasaan haid, ikut susuk tubuh seorang. Kalau dia jadi 9 hari 9 hari lah. Dia jangan ikut orang yang 3 hari ataupun yang 7 hari. Ya, yeah? ha, dia akan ingat ada catat. Sebab tu kena ada catat. Ikut bulan lepas. Kalau bulan lepas 9 hari, bulan ni dia bukannya ikut 2 3 bulan tu, ikut bulan yang sebelum tu. Kalau diuji macam ni lah. Okey, ha, sebab di sana kena duduk 44 hari. Okey, katalah kita duduk di sana bulan Zulkaidah kan. Okey, kita ingatlah syawal kita hari tu berapa hari bulan kita tinggal. Sebab tu dari sekarang kena buat catatan dalam bulan hijrah. Senang. Sebab apa kata macam tu? Sebab kat sana hari masyair haji. Waktu puncak bila? 8, 9, 10, 11, 12, 13, Itulah waktu kemuncak haji dan kita semua berada di kemah. Kemah, kemah dah kemah, kan? kemah pula dah. Yang lain kita duduk di hotel. Tak ada masalah. Loh. Air banyak kan dalam bilik. Bilik ayur depan mata. Kan? Bangun pergi bilik ayur. Bangun pergi bilik ayur. Itu je tempat dekatnya. Bilik. Sebilik lapan orang. Yang lapan orang lah. Ada rezeki ada yang empat orang. Tapi bila pergi Arafah. Dalam kemah. Di Mina lagi lah. Tiga hari. Subhanallah. Kan? Atau nak pergi toilet. Udah rupa baca nunggu tepi ramli. Beratur oh, panjang. Beratur bukan seminit dua minit. Sejam. Dua jam. Allahu Rabbi. Atau Allah uji pirik pula. Lagi ya Allah. Macam mana nusazah. Ha. Masa Nilah kita teruji. Sangat-sangat teruji. Tapi insyaAllah. Dengan ilmu selesai. Okey. <tuh> Ha, nah, lagi istihadah, ini saya ulang saja, darah keluar semasa hamil. Imam Syafi'i kata, ya, yeah, hai, imam lain istihadah. Dia tak perlu lain-lain, ya. sebab ni jarang-jarang berlaku lah bila haji. Tapi kalau kita kebiasaan, kalau kita mengandung, ada keluar darah, ikut cukup sifat 4 jam, ya, yeah? atau boleh berlaku malam, tetap haid. So, samalah macam orang pilih, biasa-biasa. Okey, juga, darah keluar dari peringkat awal kehamilan tanpa berlaku keguguran. Tak gugur, elok je. Ha, awak ni berdarah, doktor kata. Ha, duduk hospital, jangan gerak banyak. Seminggu kan? Ha, kalau masak syafi'i, haid. Okey, selamat. Tak payah semayang kan? Tapi kalau masak lain, kena solat. Ha, sebab yang cakap ni pernah terjadi. Diuji. Okey? Ha, turun darah waktu awal kehamilan. Duduk dan diam. Dia kata, -ten. nangis kerjanya. Bila lah nak keluar, bila nak keluar. Malah duduk hospital kan? Ingat sekolah kerjanya. Itulah hati seorang guru. Ingat anak murid dia. Kan? Ha, doktor kata duduk dia diam, duduklah dia diam. Kan nanti baby kalau banyak gerak, keluar baby itu kan. Ha, jadi awal kehamilan kalau dia keluar darah, dia cukup sifat dia haidlah. Masa lain istihadah ya. Baik. Lagi, darah keluar, ayang ha, ni saya nak tekankan selepas putus haid. Kenapa tekankan? Sebab ada berlaku. Ada berlaku ya. Ha, ini bukan kisah dongeng cerita benar. Ya. Yeah? Ha, walaupun lima tahun dah Allah cutikan. Solat lima tahun tu. Puasa tak tinggal. Tapi di sana Allah uji. Bukan sehari dua hari. Sebelah hari. Ya. Yeah? sebelas hari. Wih yeah? ha, banyaknya Ustazah. Atau, bukan Ustazah yang nurunkan darah tu. Kan. Ustazah pun kalau boleh nak duduklah sepejik tu kan. Baca Quran. Kan? Sebab kita mesti ada KPI kita kan? Nak pergi haji? Wow, senarai. Subhanallah. Satu buku doa. Doa ni semua kawan-kawan kirim ni. Tulis. Subhanallah. Sebab kita tulis ya. Yang bercakap ni pun tulis sebab lupa. Bila depan bayi tu, tu gigil. Ha? Apa doa tak ingat dah. <laughs> Habis bila kita tulis, insyaAllah. Bukanlah kita tak baca semua. Kita tengok nama kawan kita. Ah, ha, oh, dia doa ni. Ha? Kita pun doa. Kan? Ha? Waktu kesempatan lah. Tulis kan itu juga aa, kalau kita ni dalam aa, masa dah dah, dah menopause ni kan baik tadi saya kata saya ulang balik dah mana lupa dah alhamdulillah darah keluar selepas putus haid usia menopause mengikut kebiasaan keluarga ha ini ikutlah ya tengoklah keluarga masing-masing tapi lumrah rakyat Malaysia umur 60 tahun darah keluar selepas usia menopause dikira haid yang ini adalah mazhab Syafie kita kena ikutlah tapi ada juga pengecualian nanti ya. Okey, tengok di sini dari segi perubatan, purata umur <coughs> purata umur majoriti wanita Malaysia putus haid 50 tahun. 49.5 50 lah saya kata ya. Ha, kita masuk ke siri yang kelima, kan? Ha, maksudnya lima siri lah. Ha, dah 50 tu insya-Allah dah nak menopause lah tu. Oh, secara rawak biasanya 45 ke 55. Okey, wanita yang benar-benar dikira putus haid ataupun menopause bila tiada haid selama setengah tahun ataupun enam bulan atau setahun berturut-turut. Oh, ingatlah balik. Ah, uh, kau nak dekat dekat Eh, ni dah dua bulan, belum lagi. Kan? Itu bulan keempat, period alhamdulillah, belum menopause lagi. Kan? Ah, uh, orang perempuan ni kalau dah menopause faham-faham je lah. Kan? Hormon-hormonnya dah tak betul. Itu saya tanya orang-orang yang dah menopause lah. Kan? Oh, uh, dia adalah Perbezaan Ayah-ayah pun faham lah ya Kalau isteri-isteri dari -isteri Manapua tu boleh beza lah Okey, daripada awal kahwin dengan dah lama kahwin Faham-faham je lah ya Tak perlulah usaha zahurai kat sini Okey, seterusnya Muzakara Haji Ha, saya dah sebab saya tengok jam Allahuakbar, 9.20 dah Subhanallah Baik, darah yang keluar selepas putus haid Bagi wanita yang telah tiada haid selama 6 bulan Atau lebih dalam keadaan biasa Mazhar Syafiq kata Haid ini berdasarkan kepada pandangan mazhab kita Syafi'i. Baik. Jika wanita tersebut menghadapi masalah seperti tidak dapat melakukan tawaf rukun kerana terpaksa pulang ke Malaysia atau bertolak ke Madinah dan tiada pilihan lain, maka ia dikira sebagai darah istihadah dan dia boleh bertaklid ke tiga mazhab lain. Maksudnya kalau mazhab lain kan kata Lepas menopos adalah isti Hamba Tapi kita Haid Kalau panjang masa dia lagi Tunggulah sampai dia suci Tapi kalau dah nak balik sangat-sangat Baiklah, bolehlah dia bertawaf Dalam keadaan dia berhaid Dan dia bertaklid kepada Tiga mazhab tadi Maksudnya dia tawaf dalam keadaan berhaid Sah, tawaf haji dia jangan bimbang eh sebab tu saya kata selesai dengan ilmu ya yeah? bukan dengan air mata okey baik permasalahan angin saya kena laju ya takut nanti takut mengambil masa ayah ayah dan ibu okey seperti saya beritahu tadi okey kita ni Allah Taala bagi orang perempuan banyak menolanya macam-macam Allah keluarkan haid dikeluarkan juga daripada kita rahim kita kan istihadah Bukan daripada rahim tapi di luar Menyakit kan, fasad Ni angin pun keluar Tapi bukan orang perempuan je, orang lelaki pun ada angin Kadang-kadang kan, ha, ni bukan angin badan Angin kus-kus ya ha, ha, Ni angin daripada uh, Kemaluan Hadapan Kalau kemaluan belakang tak apa Semua dah minal ma'lum Wal ma'ruf kan Yang belakang, soh-soh tahu Tambah kalau yang berbunyi kan prep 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 macam kereta api. Ha oh, siapa ni melepas ni? Kita dah nampak dah. Kalau yang bunyi-bunyi ni tak ada bau kan? Tapi tiba-tiba hmm, bau durian. Tiba-tiba hmm, bau petai. Kan? Oh, tok Wan rupanya. tok Wan ni kan suka ngusik cucu-cucu dia kan? tahu dah. Kalau ke belakang, okey. Dah confirm dah. Bapal, wuduk. Ni yang susah. Yang agak sukar untuk kita kenal pasti yang keluar daripada hadapan. Yang bercakap ni pun tak ada pengalaman keluar di depan. Hanya yang mengalami je tahu. Nak terang pun tak pandai sebenarnya. Tapi bila tanya dekat pakar-pakar, ajp ya, pakar orang haji ni, orang yang menyelesaikan ya bagi hukum, dia kata kita tanya tuan diri. Kalau tuan diri yakin, angin tu memang keluar daripada dalam rahim dia keluar daripada dalam. Sama juga macam pilot tadi kan. Keluar daripada dalam. Dia tahu. Kan? Ha, itu betul-betul angin daripada dalam. Ya. Dia ada masalah angin di depan. Maka batal wuduk dia. Tapi kalau dia rasa-rasa. Jangan -rasa, was-was nak -was was-was tinggal. Suhazah saya rasa dia keluar. Dia keluar-keluar. Suhazah pun nak tahu macam mana kan. Suhazah pun tak kerti. Ha, tuan diri je tahu. Kalau dia rasa-rasa kena yakin dia tak keluar. Ataupun yakin dia daripada luar okay, Kadang-kadang yang jenis minta maaf cakap yang berbadan besar kan ha, Kalau jalan kan dia bunyi prek prek minta maaf ya Ah ha, ya. Bagi dia orang cerita Ini berdasarkan pengalaman yang diuji okay, Kalau di luar tak ada masalah Ingat faham pegang tu je Di luar tak ada apa-apa Was-was tolong padam atau hazah hilangkan Doa pada Allah jangan, jangan ada penyakit was-was Kang susah Kalau mandi nak ambil uduk tu Basah tak selesai lagi wuduk. Orang lain dah selesai semua semayang. Dia duduk ambil wuduk lagi duk spray bagai kan. Kesian. Ha, dia minta maaf cakap tolonglah doa lah banyak-banyak. Semayang atau banyak-banyak. Kalau ada penyakit-penyakit was-was ni ya. Okey. Kalau dia yakin daripada luar tak ada masalah. Okey. Yang daripada dalam ya. Dan dia kena berubat lah dari sekarang kalau dia mengalami. Saranan kami kalau yang mengalami angin-angin ni. Kalau dia bergerak je dia berbunyi, dia bergerak je dia berbunyi kan. Ha, dia masalah. Dia jenis, memang susah lah susah, susah nak buang was ni. Okey. Caranya kami sarankan aa, naiklah wheelchair. Kan bila dia kurang pergerakan tak adalah bunyi tu kan. Ataupun dia naiklah skuter. Okey. Ha, sekarang ni skuter ada perkhidmatan tapi tingkat tiga lah kita naik ke atas lah. Tingkat tiga ya. Tapi kalau wheelchair dekat tu adalah. Dia kena upah lah juga. Ha, sebab tu haji ni kena ada istirahat keuangan ha, Kena ada duit yang cukup Sebab nak bayar orang menolak kita Tapi kalau cik abang, cik isteri dah faham A, Yung dengan Yuk dah faham dah macam mana A, Yuk, Yung A, tolak Yuk, Yuk tolak Yung tak apa Tak ada masalah lah kan ha, Jadi kurang pergerakan, kurang tak adalah okay. Baik angin, okay, kita baca juga supaya jelas Wuduk terbatal bila satu keluar daripada kubur dan dubur Yang ini semua maklum Biasanya angin keluar daripada dubur namun demikian ada juga yang keluar melalui kubur iaitu kemaluan hadapan. Kemaluan hadapan. Ada mula terfikir-fikir, ya e, ada ke tak ada, ada ke tak ada. Kalau rasa-rasa tak ada ya, jangan duk rasa-rasa. Baik, apakah angin yang keluar daripada kubur membatalkan wuduk? Ha, ni sahabat tanya kan. Jadi Imam Syafi'i, Imam Ahmad dan Muhammad mengatakan, ya, batal wuduk kalau angin keluar daripada kubur kemaluan hadapan. Tapi dari dalam. Okey, dalam. Nak tanya, tak kerti nak cerita. Orang yang mengalami je tahu. Okey, baik. Angin yang hanya berada di dalam, di dalam, tak keluar. Dia rasa dalam, dia memang yakin tak keluar. Kalau dalam tak keluar-keluar, tak batal lah. Tapi kalau dalam, dia keluar, bat batal. Nampak? Ha, mesti tayang ter tak ter terbayang ni kan. Bawa perempuan ni jenis fikir tu ayah. Ayah kau dapat terus terima je kan. Oh, perempuan ni macam mana? Ha, uh...。」ha. Kita orang perempuan macam tu sifat dia. Okay? Ha, tapi kena yakin lah. Okay, seterusnya, keadaan angin yang keluar daripada kemaluan hadapan. Okay, kita baca je ya, supaya pengetahuan kita. Angin yang keluar daripada saluran kencing. Hubul, lelaki atau perempuan. Lelaki pun ada. Hukumnya membatalkan uduk jika angin keluar kerap. Angin dia keluar, dia memang yakin daripada dalam dia keluar tak putus. Okey. Sebenarnya dia dah dijangkiti daimul hadas. Daimul hadas berbentuk angin. Maksudnya sentiasa sebada angin keluar manjang. Tu yang saya kata tuan diri je faham tu. Tuan diri je tahu. Dia nak tawaf satu pusing pun tak lepas. Dia nak semayang subuh pun tak lepas. Asyik keluar je angin tu. Kan? Ha, jadi Angin yang keluar daripada rahim melalui saluran peranakan batal wudu. Sekiranya jemaah haji sentiasa menghadapi masalah tersebut, maka mereka tergolong dalam golongan daimul hadas. Itu cakap Arab. Cakap Melayu sentiasa berhadas. Kan? Sebab tu kalau orang sentiasa berhadas ni, dia nak ambil wuduk pun dia tak boleh baca nawaitu rafa'al hadasil asghar. Dia hanya boleh ambil wuduk, baca doa Sahaja aku mengambil wuduk Dia tak boleh aku mengangkat hadas Sebab dia sentiasa berhadas Jelas ya? Okey, angin tidak keluar daripada permukaan paras Dan hanya berada di dalam Kata-kata di dalam sahaja Maka tak batal wuduk ha, ya? Sebab tu tuan diri yang tahu Diri dia tahu Rasa-rasa tolong hilangkanlah. Ha, ya bunyi di luar permukaan faraj. Betul tak cakap ya? Keluar di permukaan yang dua tu kan. Ha. Okey, kerana pergerakan kita, kita banyak bergerak kan macam lah, kan. Buat haji ni kan banyak bergerak. Okey. Kalau bunyi kat luar tak batal tu. Tapi jenis-jenis was-was ni ha tu saya kata, ha pergilah. Kak Bedah pergilah sewa wheelchair. Kalau tak ada tak tangan suami kan dia tangan geng-geng dia. Atau siapa-siapa nak noloknya. Kak bedah ada ada bajet tak? Uh, kalau saya, saya tak sempat nak tolong. Saya kata saya hanya boleh carikan orang yang tolak Kak bedah Okey, fine. Uh, Mah duit saya kata check. Okey, Kiralah Saya akan cari orang minta tolong tolak. Alhamdulillah, selesai. Dia pun nak teringin juga kan. Buat tawah bagai. Sudah datang datang kan. Jadi buat Alhamdulillah. Okey, kuranglah pergerakan dia pun tak adalah pening-pening kepala, teroyok bagai kan. Orang perak ni kata teroyok, teroyok kan. Mari teroyok. Tak ada selesai dengan menangis dengan ilmu insyaallah okey baik seterusnya masalah keputihan angin selesai ya eh? ada soalan Pak angin ha, yang saya senang saya cakap yang tuan diri mengalami je faham ha, yang yang tak mana cerita sejarah orang okey baik keputihan pun sama orang lelaki tak tahulah keputihan orang perempuan kan kita orang perempuan subhanallah banyak Allah bagi sebab Allah nak bagi pahala, Allah bagi syurga kita kan. Okey, bila kita faham insyaAllah dan orang perempuan pun kalau nak pergi mana-mana kan. Kalau ikut suami pergi solat, kita lah paling lambat betul tak? Kalau singgah ke ANR, kita lah paling lambat masuk keretanya. Ha, kan? cik abang kita awak pernah buatnya. Ish abang ni, tak tahu. Mesti nak pergi toilet dulu kan. Ha, kan. Sebabnya kalau repak kalau kita tak bersih, masih bernajis. Semayang kita rugilah kan. Ha, sebab tu kita kena betul-betul faham. Betul-betul jaga. Check. Sebab tu biasakanlah pakai panty liner yang pampers kecil anak ha, nak saya kata pampers kecil. Umi oh, ni banyak benar no pampers dalam beg tangan dia. kalau nah, kamu tak tahu esok kamu nikah kamu tahu lah. Le. Ha lepas tu sekarang dia fahamlah. Okey sebab dia pergi bilik ayo aje ha mak dia mesti tukar. Okey masalah keputihan, keputihan ni najis ya. Ha keputihan najis. Baik tengok. Keputihan menurut fuqaha sesuatu yang pekat berwarna putih. Dia bukan kuning ya, putih keluar daripada kemaluan wanita. Ha, perempuan ni banyak Allah keluarkan ya. Okey. Keputihan ni, Fuqaha kata sepakat dia adalah na najis. Bila najis, sah tak wudu? Ah, ha, batal. habis tu macam mana, Ustazah? Kenalah bersihkan dulu. Sucikan dulu barulah berwudu kan wanita yang mengalami keputihan mesti membersihkannya barulah boleh berwuduk okey ni kalau nak pergi ke sana kalau kat Malaysia macam mana okey kita nasihat ya kat anak-anak kita kalau yang ada keputihan lah Okey, sekarang ni kita kalau basuh kain, kita kan semua post dekat kat anak darah Jepun ni kat rumah tu kan? Semua ada anak darah Jepun kan? Tak kira kalau anak darah Korea ke Malaysia ke, saya panggil anak darah Jepun. Uh, beli yang mahal sikit kan? Okay, pastikan minta maaf cakap ya ayah, ayah ya. Okey, panty liner atau spender-spender anak kita tu kalau ada kebutuhan basuh dulu. Berus dulu. Buang dulu. Okey, baru campakkan ke adat dari Jepun kita tu. Kalau tidak nanti kain tu sentiasa najis kan? Ha, tu satulah. Sebab nak pastikan kebersihan pakaian kita nak solat ni. Okey, sebab kita perempuan tak sebenarnya pakai telekung baru nak solat kan? Macam ni pun dah boleh solat dah. Ha, uh, orang lelaki tak dia kain je kan kita perempuan tak payah tunggu terlekung baru nak solat ni baju kita yang basuh semua campur dengan segala sependa anak kita sependa kita sendiri pun sama juga kan uh, basuh dulu baru campak dalam anak dara jepun tu okey insyaallah satu kalau kat sana confirm confirm lah okey bila kita tu kita kena dinasihatkan banyak pakai panty liner tukarlah atau cara ni macam mana ustazah ha uh, tu yang kena belajar Kan? Ha, kalau yang sikit-sikit tak apa. Tukar aja kan? Ha, kalau yang banyak. yang banyak pun samalah. Kena cuci dulu. Barulah pakai panty liner atau pempek yang tebal, kemas. Okey, barulah beruduk. Barulah boleh tawaf. Okey, okay, okay cuba tengok. Wanita mengerjakan haji mengalami keputihan. Mestilah memakai tuala wanita untuk memastikan sama ada keputihan dia keluar atau tidak. Baik nak check kan. Kalau pakai spender banyak kali pula nak basuh. Kan dah lah air tak ada. Air bukan tak ada, air ada cuma tak banyak. Baik, tidak digalakkan memakai tempun. Ha, tempun ni orang perempuan faham lah ya ayah. Ha, tempun ni yang bertali yang masukkan tu. Ha, risau terlepeh. Kalau terlepeh, mudarat kot lain pula. Ha, jadi tak digalakkan kerana ia memudaratkan. Baik, keputihan yang keluar berterusan sama ada sesam hukum dan sama aja. Kau ada banyak sangat dia sentiasa keluar. Kan? jadi jenis banyak ni kan? Tak tahulah Allah nak uji. Maka dia dikategorikan sebagai sama je macam angin tadi telah dijangkiti istihadah. Ataupun dia, dia daim maaf, daimul hadas. Daimul hadas keputihan. Ya? Yeah? Tadi angin kan? Ha, ni dia istihadah, angin, lepas tu keputihan. Banyak, tapi bukanlah semua Allah uji ya. Tapi kalau yang banyak, satu tawaf pun dia rasa macam keluar je kan. Macam mana ni, tak selesai satu tawaf pun. Jadi, dia kenalah pakai pad yang kemas, ataupun tempat dia duduk kemas, -kemas Barulah dia buat tawaf. Sama juga yang macam orang angin tadi. Kalau nak mengurangkan pergerakan, maka dia naiklah wheelchair. Ataupun dia naiklah skuter. Ha, sempat sempatlah kan. Dia taklah rasa keluar banyak. Okay. sah dia punya tawaf. Jangan melempah saja. Ha, itu banyak sangat. Ustazah tak ada ubat tu Ustazah nak hilangkan keputihan. Ustazah bukan doktor. Kan? Tapi Ustazah pernah juga tanya doktor. Doktor macam mana ya? Kalau kat Malaysia nak ubati penyakit keputihan, doktor pun fikir. Tak ada ubat Ustazah. Eh tak ada ubat macam mana? Cuma dia sarankan, dia kata banyakkan minum air kosong. Haa. Cara. Jangan minum air berwarna. Ha, fahamlah ya. Ha, maksudnya kita banyak minum air. Ha, ni Air mineral ni lah. Kalau di Malaysia. Kalau di sana, kalau air warna ni air apa? Ha, pandai. Jadi banyaklah minum air zam-zam. Ustazah nanti minum air zam-zam nak kencing aja. Doa lah pada Allah. Banyak-banyak. Bukan asbab minum air tu terkencing je kan. Allah tu dia maha mengetahui. Dia doa banyaknya banyak pada Allah. Ya Allah kan air zam-zam tu kan apa yang kita doa kan ha, ya Allah kau tolonglah aku ya Allah aku ni banyak mendoa keputihan okey bacalah bismillahirrahmanirrahim Allahumma inna nas'aluka ni manna fi nurzukan wasi'an wa syifa'a min kulli zamzam belaju benar sebab baca doa ha, belajar buka doa minna ya zamzam doa ya Allah tolong aku aku tak larat dah Allah ya Allah asyik nak pakai pet je kan tak larat dah nak pakainya kan ha ni kalau diuji saya sarankan macam tulah alhamdulillah ada yang percaya yakin kan yakin dengan pertolongan Allah insyaallah Allah bantu sekiranya kita diuji banyak keputihan tapi kalau banyak juga kan tadi kalau banyak juga kita dijangkiti daimul hadas maka boleh sama saja berwuduk macam biasa boleh pusinglah dalam keadaan berhadas tadi tapi nak lafaz nak ambil wuduk tadi sahaja aku mengambil wuduk ha, buatlah tawaf sampai selesai sah tawaf tadi ya Okey, seterusnya ni cerita cara berwuduk tadi saya terangkan, saya ulang saja. Okey, penekanan lagi sekali, sama saja orang yang dijangkiti ataupun daimul hadas bersihkan kemaluan dia. Pakai tuala wanita kemas-kemas. Ikut ya jangan tanya pula usul oh, so -so, tebal mana. Masing-masing faham diri sendiri. Tak usah nak tunjuk pula, ha oh, tebal ni pakai tak. Masing-masing tahu. Kadang-kadang biasalah kan. Ha, dia nak juga tahu. Dia datang tunjuk. Ustazah yang ni okey tak? Ya ilaha illallah. Kak Timah pakai lah rupa mana pun. Ikut Kak Timah selesa. Ya. Yeah? Ha, kan saya nak ngajar makanya. Dia kata. Ha, okey dia pun okey. Baik. Ambil wuduk setelah masuk waktu solat. Okay, kalau buku lama sebelum kan? Ha, tolong betulkan. Ini hasil muzakarah yang terbaru lah. Okay. Boleh ambil wuduk setelah masuk waktu. Eh, bukan sebelum. Kalau ambil sebelum pun tak apa. Cuma hukum sekarang ni dia kepada ambil wuduk setelah masuk waktu solat. Sebelum pun boleh. Tak ada masalah. Okey. Satu wuduk kalau yang ni dia kata satu wuduk. Oh minta maaf saya cakap salah. Yang nombor tiga ni yang yang slide ni ataupun dalam buku dia kata ambil wuduk setelah masuk waktu solat kan? Setelah masuk waktu solat. Tapi sekarang ni yang hasil muzakarah terbaru boleh ambil wuduk sebelum masuk waktu. Kenapa saya kata boleh? ini ha, hasil daripada muzakara. Satu. Yang kedua mungkin ya Alhamdulillah Allah dah bagi ilham kepada semua pakar-pakar ni. <coughs> Dengan keadaan kesesakan semarang masyakah ya. Bila kita di, dijangkiti <coughs> dah imul hadas. Nak ambil wuduk di luar kan. Nak cucikan semua di toilet betul. Ha, jadi nak masuk tu. Jauh juga kan. Ha, jadi sebab tu kita pergi, biasanya kalau daripada hotel, kalau yang pergi muasasah, perjalanan daripada hotel nak ke dataran tu sendiri pun dah lebih kurang 1km. Lebih kurang. 980, 950 macam itulah. Ha, siapa yang duduk di Abraj, lebih kurang 900. Siapa yang tinggal di <coughs> Land Premium pun sama, lebih kurang 900km. Siapa yang duduk di Ajad, dekat tapi dia membukit. Ha, tapi siapa yang duduk di sebelah belakang tu dia naik bukit. Ha, banyak kan halangan-halangan dia memungkinkan keluar lagi banyak betul? Ha, jadi dah di hotel dah kemas elok dah. Ni nak sampai kat dataran dia keluar lagi. Udah rasa-rasa melempah rasa-rasa. Okey kalau ada macam tu tak apalah pergilah toilet. Okey masuk toilet siap-siap. Ni sebelum masuk waktu kan? Okey dah pakai kemas apa semua. Okey yakin. Boleh ambil uduk. ah ha, masuklah ke dalam masjid uh, masjidil haram boleh ambil uduk orang yang ada imul hadas sebelum masuk waktu. Sebelum ni kena setelah masuk waktu. Mujakara sekarang boleh ambil uduk sebelum masuk waktu. Kenapa saya tekankan macam tu? Biasanya jemaah haji Malaysia dia akan pergi waktu asar. Dia akan pergi waktu asar. Zuhur dia orang tak pergi sebab panas. Kan? Dia orang akan pergi asar, maghrib, isyak. Balik hotel. Lepas tu subuh pula esok. Subuh tak apa, dah sejuk kan. Asal. Dia jadi lama lah. Kan daripada pukul 3 sampai pukul 8 malam. Kan lama tu. Ha, dia pergi toilet siap-siap. Okay, duduklah dia. Tapi dia yakin tak banyak, tak apalah. Masih terpakai. Wuduk tadi terpakai untuk semua solat. Wuduk tadi yang dia ambil tadi tu. Nama tu doa tadi, selagi okey, selagi memang tak melempah apa semua. Dia yakin terpakai untuk semua solat kecuali dia batal lah. Dia kentut kan? Ha, kalau dia kentut kena ambil lain. Ya? Ha, sebab kat sini dia kata satu wudu untuk satu solat fardu. Yang ni yang sebelum. Ha, yang ni yang sebelum. Betul. Jangan gaduh. <laughs> ha, ini saya betulkan. Ya, yang ha, ini yang terkini bukannya betul apa memang telah disepakati dalam muzakarah hasil resolusi baru ni. Wudu tadi terpakai untuk semua solat fardu. Contoh kalau kita ambil asar maghrib sampai isyak kan. Ha, tak batal lagi duduk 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 dia tahu dia jenis kalau banyak gerak kan keluar banyak dia duduk tempat kawasan muslimat ni tak gerak berzikir baca Quran apa semua. Itu satu situasi. Situasi kedua, orang yang ada imul hadas ni tadi kalau di perkemahannya di Arafah, di Mina kan. Okey, di Arafah Mina satu air sikit. Betul. Dua, kalau, kita, uh, kalau kata hukum yang sebelum ni uh, Satu wuduk, satu solat fardu Bila kita di Arafah dan Mina Kita diharuskan, kita disuruh sembahyang Jamak, tamam Jamak, tamam Jamak, tamam maksudnya apa? Sembahyang, empat, empat Penuh, tamam tu penuh okay, Kalau kasar, pendek Empat, kepada dua Qasar, qasrun, pendek. Okey, kalau jamak tamang, jamak penuh. Zuhur 4, Asar 4. Maghrib 3, Isyak 4. Tak ada pin maghrib 2 ya, tak ada ya. Ha, tetap yang Isyak saja 4. Bila kata jamak tamang, kita gabungkan dua-dua. Kalau dulu sebelum ni, sebelum hasil muzakarah terkini, selepas dia ambil selepas dia solat Zuhur, orang yang daimul hadas tadi dia kena ambil uduk lagi kan? Untuk semayang Asar Alhamdulillah dah jumpa hukum Allah mudahkan. Bukan kita pandai-pandai sendiri ya, dok so, usaha-usaha pandai-pandai dok. Hasil muzakarah dapat hukum jumpa alhamdulillah. Ah selagi tak batal dia semayang Zuhur, dia boleh semayang Asar. Wuduk yang sama. Untuk solat fardu. Solat sunat tak ada masalah. Sebelum ni solat sunat, beberapa solat sunat memang dibolehkan. Okey. Yang sekarang, semua Alhamdulillah. Allah dah dah jumpa hukum mudah. Okey. So, yang dijangkiti dari mul hadas, tak ada lagi pening-pening. Tunggu, stand by, kan? Spray nak ambil uduk lepas semayang zuhur. Ambil uduk pula semayang, barulah, ambil uduk, barulah solat asar. Lepas semayang maghrib, baru semayang, isyak ambil uduk, kan? Sekarang Alhamdulillah. Tapi kalau dia terkentut, dia kenalah. Ambil uduk balik. Ya? Yeah? Tapi Ustazah kan, saya kan suka sentiasa beruduk. Saya tak bolehlah Ustazah. Tak apa, sunat. Nak ambil untuk silakan, tak ada masalah. Tidaklah menjadi haram. Kan? Kita pun dalam keadaan sekarang kan, kita yang macam ni sentiasa suka beruduk. Kan? Nah, tak apa, silakan kecuali kita dalam haid. Lah haid tak bolehlah beruduk. Kan? Ha, nah, kalau haid, perempuan tu berdosa. Dia suci kan? Nah, tak boleh. Kalau kita ada setan macam ni, sentiasa beruduk kan? Alamak Ustazah, tadi salam dengan suami. Tak apalah, batal. Jumpa ni, ambil uduk balik. Punya susah. Kat Malaysia air kan banyak. Ha, kalau kat sana tu memang kena fikir 10 kali lah air, air kurang kan. Tapi dah kita nak jadi memang memang habit kita suka beruduk. Kita sentiasa nak beruduk kan. Alhamdulillah teruskanlah. Itu amalan yang baik. Dan kita kena ingat kat sana. Setiap amalan baik Allah bagi 100 ribu. Allah Rabbi. Kena laju sikit. Okey Jelas ni ya. Ah, ha, ni uduk da'imul hadas, saya ni je. Okay, imul zakarah saya baca je. Jemaah haji yang mengalami da'imul hadas boleh mengambil pandangan mazhab maliki. Mazhab maliki ya, yang saya beritahu tadi. Bersihkan najis, boleh ambil uduk sebelum masuk, sebelum masuk waktu solat. Kan mazhab kita ya, mazhab maliki. Baik, meneruskan, meneruskan solat dan uduk yang sama selagi tidak terbatal oleh lain-lain perkara yang batalkan uduk. Memperbaharui uduk itu adalah sunat sahaja. Jelas? Jelas? Ha, ini muzakarah 144 Hijrah 2022 ya. Baik, ha, ini syarat wuduk setelah kasidah. Yang right tu ya, sahaja aku mengambil wuduk kepada Allah Taala. Yang ini wuduk daimul hadas. Orang yang sentiasa berhadas, beristihabah, keputihan, berangin-angin. Okey? Ha, bukannya yang tu je ya. Nanti dah tadilah. Ini. Yang biasa macam biasalah kita yang okey tak ada masalah ya macam biasa. Baik, ha ni lembapan bara sama saja Saya cerita je, ilmu saja sekadar lalu. Dia macam air liur kita. Dia tak batal wuduk, dia tak ada masalah. Okey. Dia bukannya warna haid kita lima tu, kita tengok jernih elok je, dia bukan keputihan sah wuduk tak ada masalah. Okey. Ha lelehan parah sama dengan cecair di mulut. Ibn Rasfiq kata, hanya lembab semula jadi. Jadi, dia tak ada masalah, bukan najis dan tidak batal uduk. Sama seperti orang berpuasa, menjadikan lidahnya keluar, memasukkan kembali dan menelak airnya. Puasa yang tidak bah, batal. Yang ni bukan, eh? yang ni biasa semula jadi. Tak batal uduk. Itu sifat semula jadi yang Allah cipta. Tengok ya, kasihnya Allah pada kita. Alhamdulillah. Okay, seterusnya, permasalahan pil. Fact kita ya. Pil semua tahu jenis pil, siapa yang biasa mengambil pil perancang lagi arif, kan? Kalau tak ikut jadual apa jadi? Mesti kan? Mesti terjadi tu tak? Kalau tak ada, terjadi. Konon tak mau jadi tapi terjadi. Sebab apa? Salah diri sendiri. Tak mahu cakap dah Okey. Baik. Seterus saja untuk sama-sama. Okey. Tengok cinta dia yang tanya kan pasal pil. Tidak digalakkan. Tidak digalakkan. Memandangkan. Semua perkara wajib dan rukun. Wajib haji dan rukun haji dalam ibadah haji boleh dilakukan semua kecuali Tawaf Yang tu semua pegang eh. Kecuali Tawaf. Jangan pula tanya Ustazah semayang puasa. Sama lah. Cuma dah pergi haji, tawaf lah tekan kan kan. Mana ada tawaf keliling masjid. Mesti tawaf kat sana kan. Ha, ni nak cerita di sana. Okey, dalam haid. Baik, diharuskan. Boleh ke tak boleh? Hukumnya harus ambil ubat dengan syarat. Ada syarat-syaratnya. Tengok, pertama, jika perlu. Perlu tak ambil ubat? Kalau perlu, jumpa doktor. Doktor kata, okey, awak perlu ambil. Okey, ikut. Tanya juga orang sebelah, cik abang kita. Abang boleh tak nak ambil? Pergi discuss sama-sama. Jangan -sama. pandai-pandai sendiri. Biar nak bergaduh, bergaduh kat Malaysia. Jangan bergaduh kat sana. Kan? Apa-apa pergaduhan, perseteruan, selesai kat Malaysia. Di sana biar jadi Paul in love. Okey? ah, ha, gandingan yang sangat istimewa lah. Ubat yang diambil, tidak memudaratkan. Biasakan, biasakan nak ambil pil sekurang-kurangnya. Tiga bulan sebelum terobang. Tiga bulan sebelum. Sebab tu saya kata sekarang, Zul Azul. Jamadul Akhir, Rajab, Syakban, Ramadan, Syawal. ada ha, dah boleh dah ha, eh, Ataupun dapat surat Ya ke okay, Alhamdulillah ha, Pergilah jumpa kalau nak ambil Ya yeah? ha, Diharuskan Bukan kata mesti ambil Tak Okey ha, Fikirlah Baik selanjutnya menahan darah Ambil ubat untuk apa? Apa tujuan ambil ubat? Kenapa perlu ambil ubat? Adakah saya perlu ambil ubat Ustazah? Ustazah tak boleh jawab Tuan diri kena tahu diri dia Kalau dia regular Ustazah nasihatkan tak payah Sebab dia tak faham nanti kan Semua boleh buat Kecuali toh Tawaf Okay, kenapa nak ambil ubat? Nak tahan period. Saya so, nak beribadah sepanjang masuk Ustazah. Terpulang. Okay? Sebab lama kan, 40 hari kita nak tahan dia. Memang melelong dia. Berbeza dengan umrah. Umrah, 12 hari, 14 hari. Wajar tak kita ambil? Ha, wajar kalau haji. Kurang wajar. Tapi depends, ya. bergantung pada sendiri. Bukan saya kata tak boleh. Bergantung pada sendiri. Dia tahu diri dia. Ya, yeah? okay. Ada kes yang darah juga keluar banyak. Ada kes berjaya, ada kes melelong. Yang melelong ni subhanallah. Kalau 100 soalan, boleh katakan 80% soalan jawapan dia macam ni, melelong-lelong. Sebab ambil ubat, sebab apa? Dia tak ikut arahan lah. Saya cakap tadi lah, ambil bil perancang kan? Okay, yakin berjaya. Tapi sebenarnya dia yang silap, orang kata pukul 8 pagi, dia makan 8 malam. Betul tak? Sama juga. Doktor kata 8 pagi di Malaysia Dia makan 8 pagi di Malaysia juga di sana Jadi, eh 8 pagi di Mekah Sama tak dengan Malaysia? Sama tak? Tak sama 8 pagi di Malaysia, di sana lewat 5 jam kan? Ha, lepas tu dia lari habis tu Ha, lepas tu dia tanya Ustazah Ustazah tak boleh selesaikan Ha, lepas tu saya kata kenal Kenal tiga orang masing eh Okey, baik, jemaah haji kita perlu benar-benar faham cara pengambilan ubat menahan haid, tahan haid dan ubat mengatur kitan haid kerana kedua-duanya mempunyai prosedur yang berbeza. Okey, dan lagi satu pesanan ustazah, ambil ubat bukan bertuhankan ubat tu. Ha, itu banyak yang silap. Yakin sangat dengan ubat ni. Dia pun kempen kat kawan dia, makan ni, makan ni okey berhenti. Jangan, oh gelak Ya. Jangan. Ambil ubat tu sekadar ikhtiar. Ikhtiar eh. Ya Allah, aku nak jadi mengadulah sendiri dengan Allah. Minta Allah susun, minta Allah apa pilih kita kan. Kita sebagai atheist. Sebab kita tahu diri kita macam mana. Okey, sebab so, ayah tengok pintu-pintu tu saya dah risau lah ni. Okey, pengambilan pil. Ha, oh, kakak saya ambil masa. Okey, saya laju ya. Eh. Yang ni boleh baca. Situasi yang dicadangkan ada 10 situasi. Saya ambil yang penting je. Jika tiada masalah. Jika tak ada masalah tentang haid, disyorkan agar tidak mengambil. Kita tak ada masalah. Yang ada masalah, jumpa doktor dulu. Jangan jumpa ustazah. Jumpa doktor dulu. Check. Sebab tu kita tiga bulan sebelum. Habis tu ustazah yang jenis terjemputan akhir, dia dah kenal diri dia macam mana. Perlu ke tak perlu dia ambil? Okay? Nah, sebab tu ubat pun tak sama ya. Jangan ikut kawan. Sebab individu badan kita tak sama. Okay? Ini boleh baca sendirilah. Sama je. Okey, ni situasi jangan terpengaruh dengan kawan-kawan, okey? Sebab keadaan tubuh tak sama. Okey, tengoklah Ha, segala masalah apa semua tu kita dah faham tadi bab baik bab, istihadah ya. Ha tu masalah pin. Baik isu-isu saya laju ya. Baik perkara yang boleh dilakukan. Tadi saya terangkan dah kan. Semua boleh buat kecuali tawaf. Cuba saya nak tekankan di sini. Cuba tengok sa'i menurut syarat-syaratnya. Betul? Boleh sa'i kan? Orang haid boleh sa'i. Tapi dengan syarat dia kena dia kena tawaf dulu kan? Boleh tak sa'i tak tawaf lagi. Tak boleh. Bagus. Alhamdulillah. InsyaAllah saya yakin jemaah negeri Perak tak ada masalah. Jangan terjadi macam sebelum ni banyak berlaku tahun lepas. Minta maaf cakap. Khususnya yang tak pergi kursus lah. Yang tak pergi kursus ataupun yang okay, faham sendiri. Tengok YouTube. Kan? Dia dengan confidentnya cakap. Ustazah kata kan tak boleh tawaf. Saya dah sa'i, saya dah bergunting tu Ustazah. Saya cuma tak tawaf lagi. La ilaha illallah. Siapa ajo? Saya tengok YouTube. <laughs> Kau pandai benar no, kata kan. Satu dia dah bergunting nampak? Dia kena dah bergunting. Nanti bila dia bersih dia kena tawaf semula. Okey, faham ya? Yang ibu-ibu, kakak, kak yung, kak chu, kak cho, nak sa'i pastikan selepas tawaf. Jangan sa'i selepas tawaf. Sebab syarat sa'i dia mesti selepas tawaf. Tak ada sa'i sunat. Tak ada sa'i sunat. Jangan dong ingat ikut, ikut orang. Sa'i sunat lah, semayang sunat sa'i lah. Pandai dia cipta ilmu baru. Padahal tak ajar pun. Tapi memang banyak berlaku ya. Jangan terikut-ikut. Satu senang ya. Dah faham dah kan? Okey. Wukuf. Pergi Arafah, Mabit Muzalifah, Mina, Melontau. Semua tu talbiah, mana sunat ihram, niat ihram. Boleh tak? Boleh. Tabung haji takkan tinggal. Walau seorang pun di hotel. Kan? Semua naik bas, naik bas. 8 Zul tu, pastikan hotel kosong. Tak boleh duduk kat hotel. Mengadu-mengadu. Cik, oh garam no, tak ada. Bas, kami ni petugas pastikan semua jemaah pergi ke Arafah. Pergi ke Muzdalifah. Pergi ke Mina. Nak balik tu lain lah. Yang pergi ni. Semua kena pergi. Hang haid ke, hang sakit ke, hang apa. Dibawa semua. Lepas tu lah haji kan. Haa. So jangan risau. Hang haid kena juga. Kena. Tapi kita tahu lah cara-caranya kat sana kan. Ha, habis tu sah-sah nak pergi Arafah nak nak, nak sembahyang nak baca Quran dan semua. Buatlah kerja amalan lain. Tolong jemaah lain ya eh? Okey. Yang ini jelas ya. Niat ihram di miqat kena ya. Ha, yang ini pun saya tekankan juga. Niat ihram di miqat. Wanita berhaid kena niat tak? Kena. Jangan dak pandai-pandai cakap. Ustazah, ai jijiklah. Saya tak nak lah. Saya kan berhaid. kau. Ha, nak je kata gitu kan. Tapi tak boleh. Kena senyum je. Adik ha, pun dah cakap macam tu kan. Ini orang muda lah. Kau tak kira lah kau jijik ke tak jijik. Ini hukum Allah Ta'ala tau. Kau jangan buat main hukum akal kau sendiri. Okey. Kalau tak niat ihram ni miqat, apa jadi? Sah tak umrah dia? Dapat tak? tak dapat ya. kau senang cakap tak dapat. Ha, dia kena keluar lah niat balik ya. Ada dia kena dam lah sebab tak nak dia mikat. Okay? Ha, jangan pandai-pandai. Baru Allah, Allah, Allah apa? Allah kau ni hukum. Ha, tolong ya. Biasanya yang daripada Madinah lah. Ini pun berlaku. Ini bukan cerita kosong. Ini cerita benar. Okay? Ha, ramai sangat. Saya memang kena tegaskan. Wanita haid. Ayah-ayah tolong ingatkan. Isteri saya tercinta. Adik-adik pun semua tu ya. Niat. Kalau kamu tak nak niat, kamu duduk lambas. Niat lambas tu je. Tak payah turun-turun, takut hilang pula pergi merayau mana. Duk berselfie aku Kan? Bab pemandangan cantik. Di Bir Ali tu memang cantik. Ada pokok kurma yang berlampu bagai. Ustazah pun tertawan juga. Okey, sama tu. Doa marah jemaah-jemaah naik, ustazah pun gambar juga. Kan? Ha, sama je. Kita kan manusia. Sama kan? Ha, pastikan. Niat di mi miqat walaupun berhaid. Jelas? Okey, dah faham tu. Alhamdulillah. Okey, sebelum ke-12 dia berhenti. Baik, wanita yang yang tadi kan uh, berhaid. Okey, bagaimana dengan wanita yang dah tengah haid berterusan sebelum selesai tawaf rukun? Kan tadi saya kata kena kira kan? Tahu dah bila nak period? Okey, dah memang tahu dah. Dia ni jenis datang dah nak balik. Confirm. Kan? 13, 14, 15, 16 tu dia nak balik dah. Dia memang dia memang tak boleh suci lagi. Okey, sebelum pergi Arafah. Sebelum lagi nak bertolak tadi ke Arafah kan nak dapat haji tadi Dia pergilah jumpa Pilihan pertama jumpa pegawai tabung haji Saya nak tunda penerbangan Boleh ha, Dengan suamilah Jangan seorang, seorang pula Kan je, tabung haji lepas ha, Kak Yung seorang je Yoke pun kena juga nunggu Dua-dua kan? ha, sekali Itu pilihan pertama Kalau dia yakin dia memang tak suci lagi sebelum dia terbang balik tapi dia tahulah tarikh dia Jangan hari dia balik 13 tu baru dia ngabur Kata Abang Haji Susah lah Kan? Kena awal Sebab dia tahu dah kan? Sebab tu saya kata kena buat jadual Kena check Kena tanda Sekiranya haid dia tu pilihan pertama Dia tak nak pertama Dia tak nak tunda Dia boleh buat dam Ihsar Keluar Dia pun sebenarnya kambing Untuk melepaskan diri daripada perkara larangan Semasa Ihram Tapi dia kena datang semula Untuk selesaikan tawaf dia Bila Usazah? Bila-bila dia mampu itu dam ihsar. Itu pilihan kedua. Pilihan ketiga, syazah. Saya okay. nak tahu apa cikgu. Tak kira. Darah mendarah lah. Okey. Boleh pilihan ketiga, bertaklid dengan mazhab Hanafi. Bertaklid dengan mazhab Hanafi yang mengharuskan okay, perempuan haid tadi melakukan tawaf haji dia. Dan haji dia selesai. Tapi dia kena bayar dam seekor unta. Unda. Bukannya anda, unda. Ustazah, berlaku ke? Ada. Ha. Tapi yang ni saya kena record ni pengetahuan saya je lah. Okay? Kami kena record, dia tak boleh simpan. Kena beritahu pihak atasan juga. Ada ke Ustazah? Ada. Ya? Ha. Tak apalah, dia mampu. Memang boleh lah. Dia nak pick yang ketiga, tapi dia kena bayar dam, unda. Tapi masa dia tawaf tu, dia kena banyak lah. Mohon ampun, istighfar. Sebab dia masuk masjid dalam keadaan berhadas kan? Ha, kita kat Malaysia pun tak boleh masuk ke hadas kan? tambah di Mekah. Ya? Ha, kena pegang tu. Baik. Last. Okay. Wanita terakhir semasa ni samalah lah ya. Yang niat tamatok tiba-tiba tak selesai sampai ke Mekah. Dia masih lagi berhaid. Maka dia tak dapat umrah lagi kan? Dia boleh tukar niat qi ki qiran. Ni tak perlu sejelas jelas ya. Ha, faham ya Haji Qiran? Ustazah kena bayar dam dam qiran ke macam mana? tukar saja. Tak perlu tambah duit. Pergi jujur bapa kata Wan sebut je buat dalam kiran, insya-Allah dia orang dah faham. Ah bukan nak tanya bapa hari tak ada, tak ada dia nanyanya. Ah ha, tukar, tukar je lah, settle. Okey? Ah ha, maksudnya dia dapat dua dalam satu. Ini kalau yang perempuan berhaid, niat tamatok tak selesai lagi umrah dia yang pertama. Okey? Jelas? Ha, InsyaAllah ya. Jangan terkena-kena pula. Ustazah apa ni? Ha. Baik, perkara yang diharamkan sama. Tadi tadi ulang balik. Apa yang tak boleh buat? Apa yang diharamkan wanita berhaid? Ha, orang sebelah pun kena ingat tu. Sebab ada juga untuk yang sebelah yang nombor 8 dengan nombor 9. Okey, pertama bersuci. Kita haid tak boleh kan? Ha, tak payahlah nak beruduk. Ha, nak tak, memang dalam haid tak boleh. Solat dah faham dah puasa. Tawah tu lah sepertinya kalau di sana kan. Ha, di Malaysia tak ada yang solat puasa tu sama. Baca Quran Ustazah kalau yang dah biasa baca Kalau yang dah biasa baca niat zikir Itu boleh Nah kita memang hafal surah al muk kita hafal kan surah sajdah kita hafal surah apa lagi surah banyak surah saya hafal tak apa niat zikir itu boleh tapi kalau baru baru nak start tak boleh lah <laughs> kan mesti kan kita mesti nak belajar wish mana cik kat sana ustazah kata 100000 ni senang dapat kan ah 100,000 insya-Allah ya. Okey, menyentuh dan membawa Quran. Ah yang ni saya nak tekankan contohnya ya. Apabila kita balik di lapangan terbang semua kita dapat Quran kan. Semua dapat Quran betul? Nak yang besar, nak yang kecil. Kita hanya Nak yang besar, nak yang kecil. Ah mesti nak yang besar, tak reti cakap Arab. Nak kabir, kabir, kabir. Kabir. Nah, tu Arab tu bagilah besar. Kalau nak yang kecil, saghir, saghir. Okey, yang biasa ayah, -ayah nak saghir sebab senang buhul lambek dia. Kita orang perempuan ni memang minta qabir semua. Saya tengok je gayanya. Lepas tu, kalau kita berhaid, macam mana? Dah janji dengan cik abang, boh lambek dia. Kalau dah janji, okey, tak gaduh kan? Ni kalau tak berjanji, kalau tak ada cik abang, okey, sediakan satu beg asing. Boh lah pen sebatang ke, boh lah ayur ke, sikit. Tapi kena habislah, botol kosong je lah. Ha, pastikan ada benda lain dalam beg tu. Boh Quran, tak ada masalah. Boleh. Okey? Ha, nanti dia kata, Ustazah, tumpang bek, tumpang bek. Awak uzo. Ustazah pun bek penuh. Kan? kan? Sama je kan? Okey, tu yang, yang ke keenam tu lah yang banyak memberi saya sentuh hati tengok gelagat ya Allah. Okey, berada dalam masjid pernah faham suami mencerahkan isteri. Nauzubillah ya. Di sana biarlah balik berdua, pi berdua balik berdua juga. Jangan pi pi berdua, balik berdua juga tapi jauh-jauh. Tak nak berlaku. Eh, tu ujian sebenarnya. Okey, yang last pun lagi sudah faham, maklum. Okey, baik. 42 belah ni, janji tak ditepati. Okey, jadi kesimpulan. Ha, last, last, last. Berapa kali last ni? Baik, isu yang sangat penting dan wajah diberi penekanan. Sangat penting kepada wanita yang masih kedatangan haid. Yang masih berhaid lah. Tapi kita mazhab syafi'i tolong ingat walaupun nama-nama pos, Kena ambil syakna juga ya. Jadi semua wanita wajib, semua wanita wajib mempelajari ilmu berkaitan dengan darah wanita. Jadi ayah, -ayah pun kena tahu juga sebab nak ajar. Tak boleh ajar, hantar kelas. Okey, jemaah haji wanita mesti membuat catatan. Ha, yang ini memang diberi perkenangan oleh tabung haji. Tolong buat catatan. Jangan nak pergi haji baru buat catatan. Buatlah catatan hari-hari. Sebab tu saya kena ada buku log. Okey, hari dan masa. Hari, masa. 9 pagi, 10.30 pagi, catat hari dan masa berhenti berhenti bila kita mandi wajib sebab nak menentukan minimum suci tadi kan ha, Itu yang penting baik warna dan sifat darah ha, belajarlah kalau belum tak tahu Pas ha, ni pastinya belajarlah warna darah ada lima kategori tadi kan kemudian adat haid tengok kita haid yang jenis bila dan suci uh, bulan sebelum ada empat perkara tu ya ha ini ilmu yang untuk semua bukan untuk pergi haji saja walaupun kita tak berhaid kita ajar untuk anak-anak menantu kita InsyaAllah ya. Okey, itu sahaja. Nak tambah lagi ilmu, boleh buka dalam e-bimbingan. Belajar haji sangat mudah sekarang. Okey, boleh dah belajar dalam e-bimbingan. Cari lah dalam YouTube. Subhanallah. Ikutlah pilihan ustaz yang ibu-ibu ayah-ayah minat. Okey, akhirnya. Inilah doa kita semua. Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Fattah Ya Alim Tuhan yang maha pengasih Maha penyayang Engkau lah yang Memakbulkan segala doa Perkenankanlah doa-doa Hambamu yang banyak dosa ni Ya Allah Saban hari merayu Mana dah tangan Ya Allah Dengarlah doa kami Ya Allah Merata memohon dan untuk memijakkan kaki bertawaf dan bersujud di Baitullah ya Allah. Perkenankanlah, perkenankanlah doa-doa rindu kami ya Allah. Sampaikanlah hajat mereka ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Insyaallah. Saya doakan ayah yu, ibu bapa sekalian dipilih untuk menjadi tetamu Allah 1445 Hijrah insyaallah. Okey, untuk akhirnya yang baik semua pada Allah, yang lemah saya, kita tutup dengan tasbih